Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua hadirin dan panel panel kita pada hari ini. Baiklah tanpa membuang masa mari kita memulakan program kita pada hari ini. Sebelum itu kain sutra kain sutra cantik disulam molek dipakai jangan disimpan. Pemanis kata ucapan salam salam sejahtera saya ucapkan. Sebelum kita memulakan program kita pada hari ini adalah lebih molek untuk saya memperkenalkan diri saya. Saya Muhammad Karul Hafiz bin Abdul Halim, moderator kita pada hari ini. Saya mengambil course matematik dan ekonomi dekat University Malaysia Sabah dan merangkap moderator pada hari ini untuk program Forum Mental Health During Pandemic and ODL. Baiklah, seterusnya saya akan memperkenalkan panel-panel kita pada hari ini. Panel kita yang pertama adalah Encik Muhammad Jumrat bin Maisun, Pegawai Psikologi Pegawai Psikologi Jabatan Hal Ehwal Pelajar Universiti Malaysia Sabah. Apa khabar Encik Muhammad Jumrat? Alhamdulillah, khabar baik. Baiklah, panel kita yang kedua iaitu Encik Badri Hazlan bin Badrul Hisham merangkap ketua kaunselor berdaftar, maafkan saya, dan sekarang bertugas di SMK St. Michael. Beliau pernah mendapat tiga anugerah yang di, yang telah dicapai. Yang pertama adalah anugerah cemerlang, anugerah sumbang sih Jaya Budiman. Anugerah ini adalah atas penglibatan beliau atas motivasi pelajar negeri Kedah dari Sultan Kedah. Yang kedua adalah anugerah standard kualiti perkhidmatan psikologi dan kaunseling 2017, 3 bintang. Beliau mendapat anugerah ini daripada bahagian psikologi dan kaunseling Kementerian Pendidikan Malaysia dan anugerah yang terakhir adalah penghargaan khas pengarah daripada bahagian matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia. Panel kita yang ketiga adalah Vivian, saudari Viviana Mosibin, pelajar tahun satu bagi Sains Marine FSSC UMS. Beliau telah mendapat penerima beasiswa Yayasan Tunku Abdul Rahman dan juga ketua kelas bagi Sains Marine. Dan yang terakhir sekali, um, beliau telah mendapat akses internet selepas viral daripada TM daripada TM, Unify Mobile LTE 4G supaya semua penduduk kampung dapat internet. Beliau berasal daripada kampung Pitas Sabah. Baiklah, apa khabar saudari Viviana dan Encik Badri? Baik, Alhamdulillah. Apa kabar baik, terima kasih. Okey. Baiklah, tanpa kita membuang masa, marilah kita meneruskan kepada program kita pada hari ini. Setelah kita memperkenalkan panel-panel kita, jadi sekarang kita sudah kenal, maka kita teruskan kepada program hari ini. Baiklah. Um program kita bertajuk program Sharing Session. Maafkan saya, sorry. <laughs> Okey, program kita adalah forum Mental Health During Pandemic and ODL. Soalan kita yang pertama adalah um, Saya ajukan soalan ini kepada Encik Jumrat Iaitu panel kita yang pertama Apakah simptom-simptom orang yang mempunyai masalah kesihatan mental Seperti kemurungan, stres dan lain-lain Dan bagaimanakah mereka boleh dirawat ataupun dibantu Baiklah dijemput Encik Jumrat untuk menyampaikan jawapan Okey ya bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam kepada semua <coughs> Semoga semua berada dalam keadaan yang uh, sihat, gembira dan tenang lah, eh, Pada program kita pada malam ini uh, Pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada moderator kita Saudara Khairul dan juga uh, apa ini, kepada panel yang lain eh. Cik Hazlan, Cik Badri Hazlan dan Cik Viviona. Okey. Atas kesudian bersama-sama pada malam ini untuk kita membincangkan satu topik yang sangat penting dan satu topik yang sangat hangat khususnya dalam dalam apa ni fasa pandemik yang kita hadapi sekarang. <coughs> Sebabnya seperti yang kita sedia maklum di negara kita isu kesihatan mental pada era pandemik ini semakin tinggi dan semakin meningkat disebabkan itu meskipun kita berada dalam PKP yang kedua kerajaan tetap memikirkan berkenaan tentang mental state uh, rakyat Malaysia uh, sebab itu ada keizinan untuk mungkin bersiar-siar sekejap dan tidak terlalu ketat seperti mana PKP yang pertama. Jadi kita lihat <coughs> kesihatan mental ni memang satu isu yang sangat penting sebabnya uh, jika kita berada dalam satu keadaan ataupun dalam satu sakit yang biasa, sakit yang fizikal yang melibatkan organ, sakit kepala, sakit gigi dan sebagainya. Ini kita boleh mudah berjumpa doktor dan kita boleh dapat satu preskripsi perubatan yang detailslah daripada perubatan. Cuma kesihatan mental ni dia agak kompleks. Sebabnya kompleks. Dia ada pelbagai aspek. Kan? Apabila kita cerita pasal kesihatan mental, of course dia akan melibatkan isu-isu psikologi. Dan dalam kerangka uh, psikologi ini, dia ada pelbagai jenis uh, perkara, pelbagai jenis kecelaruan, pelbagai jenis isu, diagnosis dan sebagainya. <coughs> Jadi dia bukan sesuatu yang mudah. Malah kita pun baru-baru ini ada mungkin ada yang baca berita kan, macam mana ada seorang uh, rakyat tempatan uh, yang rasa tidak senang dengan bunyi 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 motor, bunyi kereta, kan, uh, yang lalu di tepi. bonggol, ha, bonggol jalan raya sebanyak sebanyak ini. ini telah dilaporkan polis lah. Jadi perkara ini mendapat liputan media. Jadi kita tahu bila di, di berita itu disampaikan isunya dia ada sedikit uh, isu kepada nilai isu psikologi yang dihadapi. Jadi perkara ini memang memberi uh, sedikit sebanyak kesan kepada kehidupan harian kita. Okay? Okey baiklah uh, berbalik kepada persoalan yang di, di diberikan oleh moderator kita tadi berkaitan tentang uh, yang pertama adalah uh, apa isu-isu uh, gangguan ataupun isu-isu kesihatan mental yang berlaku yang kerap berlaku dalam kalangan pelajar ini dan bagaimana yang kedua bagaimana uh, boleh ia boleh dibantu. Okey itu yang perkara-perkara yang pertama. <coughs> kalau kita bercerita macam saya sebutkan pada awal tadi Apabila kita bercerita berkenaan tentang isu kesihatan mental atau gangguan psikologi dan sebagainya, dia dia boleh datang dalam pelbagai bentuk, dalam pelbagai jenis dan juga gangguannya pun ada banyak. Tapi perkara yang lazimnya berlaku dengan uh, kita selaku manusia maupun sebagai seorang pelajar, kita tidak boleh lari dengan satu isu yang paling penting ia isu, iaitu isu stres, kan? Jadi stres ini adalah satu pintu pertama, satu pintu awal kepada gangguan-gangguan uh, yang lain. Sekiranya stres itu tidak di uh, dikendalikan dengan baik, tidak diurus dengan baik oleh seseorang. Oke. Okay? Mungkin uh, isu stres ini mungkin kita sudah dengar pelbagai uh, kupasan daripada pelbagai uh, pelbagai apa tokoh dan sebagainya. Tetapi sebenarnya ramai yang tidak tahu bahwa stres ini Sekiranya kita tidak menganggap dia sebagai satu permulaan kepada isu yang lain, kita akan mendapati bahawa kita akan bergelumang dengan satu gangguan-gangguan yang uh, yang berkesinambungan daripada stres tadi. Okey, antara gangguan-gangguan lah. Kalau ikut kita yang biasa kita uh, yang biasa kita hadapi. Yang pertama kita akan ada stres nah, dan stres ni pun ada pelbagai levelnya. Dan yang kedua kita akan ada anxiety, kebimbangan. Dan kebimbangan pun ada pelbagai. Ada, ada, ada yang sampai tahap panik, panik tanpa sebab dan pan, panik dengan yang, yang ada sebab lah. And then yang ketiga pula selain daripada kebimbangan, kita akan menghadapi juga isu-isu yang berkaitan dengan kemurungan. Kemurungan ni adalah topik yang apabila berbicara tentang kemurungan ni dalam kalangan Ya inilah uh, puncak mengapa ada dalam kalangan pelajar kita memilih untuk uh, ialah untuk melakukan satu tindakan-tindakan yang luar daripada kebiasaan. <tuh> Okey. Perkara daripada yang saya sebutkan tadi apabila kita dalam stres, uh, ramai pelajar kita merasakan bahawa stres ini adalah satu stres yang biasa apabila kita menghadapinya. Of course, stres ni macam biasa kita tekankan, dia sangat penting untuk kehidupan kita. Stres ni merupakan uh, satu tindak balas kepada persekitaran, kan? Apabila kita stres, kita akan bertindak balas dengan persekitaran. Jadi sebenarnya ada satu sudut stres ini membantu kita, membantu kita untuk bertindak uh, dengan lebih efektif, kan? Bila kita stres, kita kita akan memikirkan bagaimana kita, untuk kita berhadapan dengan situasi. dan kita juga akan memikirkan bagaimana uh, diri kita mampu untuk menghadapi keadaan. Cumannya dalam satu level stres ini yang apabila dia tidak di apabila dia tidak di uh, diuruskan daripada awal dengan baik, kita akan datang dengan stres yang pelbagai. Terlampau banyak stres. Jadi apabila box ini sudah bercampur dan stres ini kita sudah tidak dapat manage dengan baik. kita akan start untuk overthinking. Kita tidak akan dan selera makan and then kita ada ada suatu ketika kita akan avoid kita akan lari daripada satu perhubungan sosial sama ada keluar dengan kawan Uh, buat study group dan sebagainya Kita akan hilang minat dan sebagainya Okey Apabila, maafkan saya Konteks kemurungan ini, yang lain ni pun Agak, agak ni sikit <laughs> Dalam konteks kemurungan Ini, kalau kita Merujuk dalam Dalam uh, Dalam kan? hilang-hilang sikit. Okey, Khairul okey ni ya. Semua dengar masih? Okey. Okey, terima kasih. Okey, dalam buku DSM-5, dia sudah menggariskan beberapa ciri, ciri ciri orang yang menghadapi kebimbangan. Semua ni saya rasa semua perlu tahu sebabnya sometimes kita tidak kita tidak sedar yang kita sebenarnya sudah berhadapan dengan isu ataupun dengan ciri-ciri atau uh, uh, kita berada dalam tahap kebimbangan. Okay. Uh, kemurungan, maafkan saya. Jadi yang pertama disebutkan dalam uh, dalam DSM-5 ini, yang pertama ialah uh, satu ciri yang dipanggil ragam. Ragam ini antara ciri-ciri dia macam saya sebutkan lah hilang minat, ha, hilang minat, hilang minat dalam melakukan sesuatu lah minat belajar, minat untuk melakukan hobi dia dan sebagainya. And then uh, perkara yang kedua pula apabila minat sudah tidak ada uh, dia akan stres yang berpanjangan huh? stres yang berpanjangan yang tidak henti dan dia akan mula menangis dia akan meminggirkan diri dan sebagainya lah Okay? And then yang kedua pula uh, selain daripada uh, ragam tadi ciri yang kedua dipanggil sebagai vitality uh, ciri vitality ini di bawahnya dia mau kepada pemikiran thoughts uh, dalam pemikiran yang kita panggil sebagai uh, dia punya pemikiran sebagai yang uh, we would say tidak tidak lah. tidak uh, dia tidak berfikir pernah dulu menghadiri, menghadiri forum, forum yang sama tapi khusus berceritakan tentang, sebentar ya Baiklah, maafkan kami atas masalah teknikal. Kita akan sambung sebentar lagi ya. Kita tunggu connection daripada Encik Jumrat. Maaf. Hello, hello, sorry. <laughs> ah, saya rasa saya punya masa, saya punya line memang memang masalah. Hah? Tidak tutup dulu lah. Minta maaf ah. Ha? Sebab saya rasa saya punya connection ada masalah sikit. Saya tiba-tiba lost connection tadi. Okey. Okey, uh, okay, boleh kita sambung ya? Kan? Uh, Khairul, boleh ah? Ha? Boleh, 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 boleh. Minta maaf, minta maaf. Okey, uh, yang kedua tadi uh, vitality kan. Saya sebutkan vitality, uh, pemikiran dia sedikit uh, terganggu. Uh, dia tidak boleh bertindak secara waras setiap masa, tapi dia skizolah, okey. Okey, dalam level ini isu dia uh, yang ingin saya kongsikan, kita ada dalam satu forum lah yang kita pernah ikut beberapa tahun lepas. And then ada satu pesakit yang pernah mengalami kemurungan sebelum ini, uh, dia kongsi keadaan dia. Bagaimana tahap yang dia hadapi semasa menghadapi kemurungan. So yang pertama adalah dalam konteks kira-kira petronya, desi minyak, then dia packing, Dan lepas dia bayar. Dia masuk kereta, dia jalan. Dan minyak dia, dia minyak tangki itu So, dia jalan and then dia baru sedar rupanya dia lupa isi minyak tadi. Jadi, ini antara satu kejadian lah daripada banyak yang dia kongsikan. Tanpa sedar. Dan kita tidak nafi juga dalam kalangan pelajar kita, benda ini pernah berlaku. Cuma dia dalam sejarah yang berbeza lah. Kan? Dia ada halusinasi sedikit. Yang ketiga adalah um, <coughs> agitasi. Ciri yang ketiga agitasi. Dan ciri ini sebenarnya yang banyak berlaku dalam kalangan pelajar kita. Okay. Apa ada dalam ciri ini yang pertama dia selalu rasa takut. Dia selalu rasa takut, dia selalu rasa bimbang dengan satu-satu kejadian atau sometimes tanpa sebab. Dia selalu rasa takut. Bila student kita datang buat sesi counseling, kita selalu nilai. kita sel Maafkan saya. <laughs> okay, sorry, sorry. Maafkan saya, saya lupa untuk on mic. Uh, okay. Okay, baiklah. Kita teruskan. <laughs> okay. Sorry, saya rasa uh, connection di sini agak ni sikit. Ada masalah. Selalu saya live di sini, dia okay sikit. Tapi tidak apalah. Tapi overall, sebelum saya serahkan kepada uh, untuk next question. Uh, dalam dalam uh, agitasi tadi itu apa apa yang ingin saya sampaikan saya rumusan lah, uh, sebab ada satu case case student kita yang membeli barangan tanpa dia tahu dan tanpa dia sedar untuk apa kegunaan barangan tu dia uh, just ingin memuaskan diri dia saat dia rasa dia rasa macam dia dia tidak ada mau membuat sesuatu yang sangat inilah sangat pada dia sangat memberi dan yang last sekali adalah satu proses yang dia rasa ingin mencari ketenangan peace. Dalam ciri-ciri yang peace ini ini ada sedikit ni lah. Saya tidak tahu kalau ada dalam kalangan kita pernah hadapi. Antaranya adalah kita akan merasakan kita akan seek attention. Kita akan menceritakan dengan orang apa yang kita hadapi sama di media sosial. Kita ceritakan. Kita akan cerita dengan dia. Seek attention and then kadang-kadang kita akan sedih. Kita akan menampakkan dan kita stres. So that's kepada kesedihan kita, kepada stres kita. Nah, ini uh, memang banyak berlaku sebenarnya. Cuma kadang-kadang kita tidak sedar benda itu berlaku dalam diri kita dan kita tidak tahu yang kita tengah menghadapi proses itu. Cuma dalam soalan yang pertama ini, uh, yang seperti yang panel berikan, uh, moderator berikan tadi, baga bagaimana kita boleh membantu apabila seseorang berhadapan dengan ini. Yang pertama, of course, kita akan suggest untuk seek for professional help professional sama ada kita pergi kepada kalau sekarang kita ada NGO yang dipanggil sebagai Befrienders. and then kita ada juga uh, talian nur dan sebagainya uh, apa ni uh, kita ada counselor and then kita ada psychiatry ataupun clinical psychologist yang boleh bantu untuk diagnose kita ini yang yang kita boleh suggest tapi antara bantuan lain yang kita boleh gunakan juga adalah surroundings kita keliling kita persekitar Contohnya kita boleh kepada keluarga, ahli keluarga any members, any family members yang kita selesa, kepada kawan kita, mana kawan yang kita percaya. Dan juga kadang-kadang diri kita sendiri juga boleh membantu uh, dalam menghadapi situasi tersebut. Biasanya untuk stage awal, apabila kita sebab kalau kaunselor ataupun psychiatrist kita akan perlu masa untuk diagnose, kita perlu masa untuk explore Kan? Jadi bila kita explore, kita perlu tahu banyak cerita. Kenapa jadi ini dalam perjalanan itu apa yang berlaku? Adakah ada unfinished business? Adakah ada perkara yang tidak selesai di rumah, di di kelas dan sebagainya? Perkara-perkara seperti ini. Jadi uh, macam kita sendiri tindakan awal yang kita boleh nasihatkan kepada klien kita is kita at least ada basic uh, basic action ataupun uh, prevention yang awal lah antara intervensinya sama ada kita gunakan teknik-teknik yang simple contoh relaxation teknik kita ajar kan diri and then kita kembangkan hobi dia mana hobi yang dia boleh gunakan mana hobi yang dia boleh divert yang dia boleh alihkan perhatian dia terhadap pemikiran-pemikiran yang berlaku and then mau tidak mau dia kena cari seorang kawan dia tidak boleh bersendirian apabila bersendirian inilah yang akan develop lebih banyak pemikiran-pemikiran ataupun imajinasi-imajinasi yang boleh membawa kepada perkara-perkara yang boleh memberi kesan pada diri dan pemikirannya. Okey. Jadi uh, Hafiz, saya rasa eh ah, Keru Hafiz betul lah. Saya rasa itu saja uh, untuk soalan yang pertama. Saya rasa mungkin rakan-rakan panel yang lain ada ingin berkongsikan lagi banyak perkara berkaitan kesihatan mental ni. So terima kasih. Ah, uh, Hafiz, Khairul lupa unmute lagi ni. Ah, ah uh, okay, okay. tak unmute lagi. okay, baiklah. terima kasih atas perkongsian Cik Muhammad Jumlah sebentar tadi. Jadi di sini kita dapat simpulkan bahawa um, daripada perkongsian sebentar tadi, kita mestilah berhadapan dengan situasi yang menimpa kita dan kita juga bolehlah melakukan perkara-perkara yang boleh dilakukan bagi mengurangkan masalah-masalah yang membelindung diri kita. Seterusnya, Baiklah kita menuju kepada panel yang kedua iaitu Encik, Mawad, Badri Hazlan. Uh, soalan yang akan diutarakan adalah kegelisahan dan kemurungan boleh menyebabkan seseorang rasa untuk membunuh diri. Apakah pandangan Tuan mengenai kes bunuh diri di Malaysia baru-baru ini? okay, uh... Encik eh, Badri. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني ولا أهديك ووهديك ما استطع أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت First thing is, uh, Alhamdulillah, terima kasih banyak uh, kepada uh, Fakulti Sains dan Sumber Alam Universiti Malaysia Sabah because of inviting me as a part of the uh, participants sebagai panel untuk forum ni dan terima kasih Khairul, uh, uh, kita punya host hari ini uh, dan juga especially thanks a lot for Encik Jumrat. Terima kasih banyak Encik Jumrat. Okay, sebelum saya nak mula ni, saya nak sampaikan salam ex-student UMS, which is uh, Rashid, which is my students. Terus dia sampaikan salam and then uh, saya pun sangat berbesar hati sebab dijemput sebab adik saya pun pernah belajar di UMS dan saya pun pernah pergi ke UMS banyak kali and then adik saya pun pernah hadir banyak kali dengan Cik Jumrat sampai salam. Dia sampaikan salam untuk Cik Jumrat and then it is an honor to being a part of boleh duduk satu platform dengan Vivionah ni orang yang sangat-sangat popular nowadays everybody inspired with her so congratulations you have done your part well So Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Uh, sebelum tu uh, se saya nak bagi tahu sekejap lagi mungkin lepas habis sesi ni uh, first round untuk saya saya akan off sekejap sebab saya kena maghrib sebab duduk di semenanjung dengan di Sabah which is different. Masa okey Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Now we are talking about kegelisahan, kemurungan yang boleh menjadi penyebab kepada bunuh diri. Okay, before kita nak cakap lebih panjang, I'm not the best person to say this kind, to, to, talk this kinds of thing because of I thought we know that Cik Jumrat pakar psikologi, he is more better than me but at least saya nak berkongsi sedikit pendapat saya. Allahumma salli ala salli ala Muhammad kalau kita tengok kan, kita tak payah tengok 2020, kita tengok 2021. Okay, kita start dengan end of 2020, 2020, pada 29 Disember, ada seorang lelaki cuba untuk membunuh diri dengan membakar diri dia sendiri di Johor. Okay, 29 Disember. And now, dia stop sebab dia kata dia membatalkan pembunuhan diri dia sebab dia tak tahan panas. Even though it look like a show, but that was a serious part. Okay. Second thing, earlier, uh, early 2021, on 5th of June, uh, January, sorry, of uh, uh, 5th of January, so seorang lelaki berumur 26 tahun, considering as a student, it's one the in second, so cuba untuk melompat, terjun bunuh diri daripada tingkat 16, kondominium di Shah, uh, Syar Allah SWT, di Seksyen 2 Selangor. Tapi dapat berjaya dipujuk oleh Bombol. Alhamdulillah. Yang paling terdekat sekali dengan kita adalah pada 10 Januari. Ini kisah pelajar perempuan yang putus cinta, isu putus cinta tapi cemburu dengan boyfriend. Uh, pelajar universiti. enak dia bunuh diri dan terjun daripada tingkat 18 di Bukit Beruntung. So sebenarnya kalau kita nak tengok sebenarnya ke apa kejadian ataupun aktiviti atau cubaan untuk membunuh diri ini dah terlampau banyak. Okey, based on data, based on data kajian yang telah dibuat daripada 2019, perbezaan daripada 2019 dengan 2020. Uh, research ni dia punya data anti November 2020. Kita dapat melihat peningkatan sebanyak 20%. 20% Sorry? Cubaan untuk membunuh diri. Allahumma salli ala sadina wa The main point is we are keep thinking what is actually happened to us. How can these things happen? Macam mana benda ini berlaku? Dan saya cuba nak buat keluar data yang di yang dikeluarkan oleh bahagian operasi kebombaan dan penyelamat Malaysia, JBPM. 2019 yang direkodkan 188 kes. Ini kita cerita, kita kita come out, come out data, come out dengan, yang direkodkan. Kita tak masuk lagi yang cuba bunuh diri yang tidak dilaporkan. Yang dilaporkan 2019 adalah 188. And up 2020 data until November jadi 226. Peningkatan sebanyak 20% is a big amount actually. Okay. Kita tengok balik dia ada 5 range umur tapi kita tengok umur yang kita fokus sekarang adalah university students, universities. Okay, 90 19 30 19-30. Pada tahun 2019, 56 orang dan come out pada 2020, 93 orang. Kita dapat melihat bahawa perubahan corak uh, uh, peningkatan nilai uh, pelajar ataupun golongan manusia ini kelompok ini cuma membunuh diri itu meningkat kita sedia maklum I'm totally sure that sure that the main points the main factor which is COVID-19 so everybody are facing a problem everybody semua orang menghadapi situasi yang sama semua orang ada masalah yang bekerja, yang ada anak yang bekerja ada masalah dengan duit tak ada, dengan masalahnya Ah uh, nak cari pendapatan nafkah untuk keluarga hilang pekerjaan untuk pelajar sekolah menengah okay apa mereka dia stres because of SPM for example ah uh, SPM 2020 dia totally stress because of their SPM had postpone, postpone. postpone, and now alhamdulillah as we know 24th of ah uh, February Uh, SPM akan berlangsung But we have not sure If kalau kata minggu depan Kita tak minta Tapi kalau kata minggu depan uh, COVID-19 meningkat Because of my wife is a doctor So macam kita tahu situasi sebenar So how that things will be happen So kita nak expect apa lagi So kalau ditunda Everybody getting stress And then dengan keadaan pelajar universiti Everybody stress So kita kena tahu sebenarnya Ini adalah satu simptom Untuk semua orang Benda yang paling penting adalah, uh, my opinion is because ramai sekarang, sekarang ni pilih untuk membunuh diri. So benda yang paling penting kita, we need to set in our mind, semua orang sama. Semua orang ada masalah. Tak satu orang, tak ada seorang pun yang terkecuali. Orang yang meniaga di pekan KK pun, uh, I mean, uh, meniaga goreng pisang, meniaga kuih, meniaga apa sekali. Everybody have been infected, including you. So how you manage the thing? Kita kena faham benda-benda tu dan benda yang paling simple yang saya nak tahu, okay, apa perkara yang perlu kita tahu bila kita berhadapan dengan orang yang cuba nak membunuh diri. Okey, apa yang kita perlu lakukan? Yang pertama kita kena faham mereka perlukan bantuan. Orang yang macam ini, they need help. They need attention from us. Macam Cik Jumrat sebut tadi, dia perlukan orang untuk, dia perlu ada orang bersama dengan dia. Mana ada orang atas muka bumi ni yang boleh duduk seorang-seorang? Can you imagine it? even though Adam alaihi salam pun, Nabi Adam pun, Adam, Adam pun minta dengan Tuhan bagi teman seorang namanya Hawa. Kita pun manusia, it doesn't matter who you are. But some, ada setengah orang yang dia anggap, aku boleh hidup seorang-seorang. Aku tak perlu kau orang, please stop. Everybody need, needs a friend. Kita perlu orang di sekeliling kita. Yang pertama kita kita perlu tahu bahawa mereka perlukan pertolongan. Mereka perlukan kita. Okey. Yang kedua adalah sebenarnya ini apa yang saya buat saya kamu balik dalam forum kita adalah adalah lebih daripada bacaan saya daripada bahan daripada KKM Kementerian Kesihatan Malaysia. Yang kedua adalah because kita kena tahu orang yang nak bunuh diri sebenarnya dia sendiri pun terfikir-fikir aku nak bunuh ke aku tak nak bunuh aku nak bunuh ke okay. dia sebenarnya masih lagi dalam persimpangan Eh marah cik uh, Jumrat because of dia orang pun sebenarnya tahu bila dia orang ambil keputusan untuk bunuh diri untuk bakar ke lompat ke dia orang tahu mesti sakit. Tapi dia orang dalam keadaan yang serabut mesti sebab emosi mereka tak tenteram. Mereka dah rasa macam tergugat emosi because of that. Tapi benda yang kita kena tahu yang kedua adalah keputusan mereka itu belum lagi mutamad. Mereka lah masih lagi teragak-agak. In other words sebenarnya. Kalau kita ambil tindakan lebih awal, if we being a good friend to them, if we being somebody that really, really understand them, we will be one of the hero that will help them. Right? So, and then the third thing is, we need to know that pertolongan perlulah tepat pada masa dia, kena pada masanya, baru kita boleh buat. Maksudnya, kita kena berada, kita kena menjadi manusia yang manusia untuk manusia. Maksud saya, kita kena being friend maksud ber, bergaul dengan kita kena sentiasa peka dengan uh, sekeliling kita for example contohlah uh, cik jumrat kaw, kawan dengan saya okey cik jumrat tahu saya orang yang sangat happy and one day tiba-tiba jadi seorang yang diam so sebagai seorang kawan kita kena ambil tahu kita kena I amin mean, support and then kita kena ambil tahu bukannya jaga tepikan orang okey Nah kita kena ingat bunuh diri ini okey Uh, doesn't matter because of kegelisah ke, ke because of kemurungan. ke we need to know kan yeah? ada banyak faktor-faktor lain yang menyokong kepada benda itu berlaku so kenapa saya cakap benda itu sebab sebab ok kadang-kadang bagi satu-satu isu bagi kita adalah satu benda yang simple bagi for them which is different so we need to accept them kita kena menerima mereka dengan seadanya dengan pintu terbuka Encik ah, jumlah sangat-sangat sangat fahamlah term saya ni. Konsejur-konsejur yang saya So, kita kena terima orang itu seadanya. Mungkin bagi dia, dia tidak dapat, uh, dia putus cinta adalah satu isu yang sangat besar dalam kehidupannya. Tapi bagi saya yang sangat handsome ni, <laughs> sorry, tapi bagi saya yang sangat handsome ni, kalau putus cinta saya tak ada masalah, saya boleh cari lagi tujuh orang. So, itu bagi saya. Tapi bagi dia, so kita kena terima orang seadanya. Okay? semua orang macam-macam Viviana -macam, uh, tak boleh nak study so uh, boleh mencari satu kaedah lain untuk study walaupun benda tu nampak macam pelik but now viral but now is impress semua satu Malaysia but somehow awak berjaya untuk cari solution untuk tu mungkin tapi bagi ada orang lain yang dia tak study dia akan down and up dia tak ada kawan and then bila dia cakap dengan kawan pun kawan-kawan tak boleh terima dan memperkecilkan dia we never know Mungkin enak dengan benda-benda tu. Sebab tu saya kata benda ni adalah satu benda yang paling penting. Kita kena tahu perkara tu. Dan saya sangat-sangat tertarik dengan cik Jomrat cakap tadi yang malu yang dengan kita semua, yang siapa yang tonton live streaming ni, berkaitan dengan stres. So, um, saya nak bercakap ada dalam konteks uh, remaja zaman ini. Saya tak tahu lah Cik Jumrat umur berapa tapi saya rasa oh. surely Cik Jumrat umur muda daripada saya lagi sebab saya rasa saya sangat tua. Kerana so, saya pun ada dekat 40 ni muka orang tua ni. <laughs> so but, but the most important is uh, zaman saya, zaman dulu dan zaman sekarang which is totally different. Okay. Zaman saya dulu, zaman saya tak ada IG, zaman saya tak ada Twitter. I, we don't have all of those things. Okay, I thought yang zaman saya ada pun friendster. Itu pun friendster dah, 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 dah ke mana-mana dah perginya. Okay, but the thing is because of this uh, laman sosial ni sebenarnya dia sebenarnya kalau disalah, disalah salah deal ataupun salah kita cara deal dengan this kind of social sebenarnya dia akan beri, beri kita stress. I have no sure, forgot. Saya dah lupa cari. Tadi saya cari uh, maklumat berkaitan dengan satu kajian yang menyatakan ramai remaja zaman sekarang umur daripada 19 ke 25 stres because of uh, media sosial. Kita kena tahu dengan media sosial ni sebenarnya sangat-sangat memberi tekanan sebab dia adalah satu elemen yang penting pada zaman sekarang. Zaman sekarang semua menunjuk-nunjuk. Semua orang nak menunjuk. Bila sebenarnya tanpa kita sedar, eh saya know apa yang saya tahu mungkin maklumat dengan Encik Mujurat lebih daripada saya. Cuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad media sosial ataupun contoh IG semakin banyak kita scroll actually semakin banyak kita menghina diri kita okay even though saya nak dekat 40 eh, saya pun saya pun accidentally terpengaruh dan tergolong dalam golongan yang juga dikes, di, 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 diberi kesan oleh IG for example okay contohnya IG saya ada Twitter tapi IG lah kita cakap sekarang bila tengok orang, okay, contoh macam budak-budak zaman sekarang, I mean remaja lelaki, okay, dia nak cantik, dia nak sado, so dia akan suka, ah sadonya dia, sadonya dia, sado, wah sado, besar sini, besar situ, ah dia ada dada 6 spek, berapa, 18 spek, tak ah, banyak-banyak spek, okay never mind. But the thing is, once, sekelah, semakin awak scroll, semakin awak memperkecilkan diri awak, Semakin awak memperkecilkan diri awak, awak menghina diri awak. Bila awak menghina diri awak, dia akan balik-balik pada topik yang Encik Jumerat sebut tadi based on DSM-5. You're stressed. Simple je zaman sekarang. Semua orang nak kurus. Semua orang nak badan ni at least smart. Nak smart macam Encik Jumerat ada yang ke macam saya cakap. <laughs> But the thing is, the, the most important thing is, semua orang tak sama ada setengah orang makan sikit tapi badan dia terlalu besar ada orang yang makan banyak tapi badan dia tak besar-besar tapi bila kamu suka, kamu akan macam uh, bila kamu berbadan besar, kamu tengok eh, cantiknya dia smart dia, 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 macam menghina diri kamu kamu akan stres bila stres, bila kamu cuba buat sesuatu tapi tak memberi kesan kepada kamu dia akan menunjukkan kebimbangan enak, kamu akan ada kemurungan there was a the point saya tidak menyangkal bahawa because of COVID-19 juga adalah salah satu aspek yang sangat menyokong, sangat menjadi faktor utama kemurungan, kegelisahan yang boleh buat gugu-guduri. Ya, betul. Tapi kita cakap pada perspektif daripada konteks remaja, pelajar universiti. This is the big point, the big point yang kita kena fikir. So, yang paling penting adalah kamu kena terima diri kamu seadanya. You can be other people. Sorry. You can't being other people and then other people can't being you. Cara kamu menerima diri kamu seadanya, maka ia akan membantu kamu untuk lebih rasional. So saya rasa saya macam mengambil masa yang agak lama sebab kita ada lagi dua orang. So uh, uh, saya pas baliklah kepada Khairul Hafiz. Terima kasih. Baiklah, terima kasih Encik Batri atas perkongsian sebentar tadi. Jadi di sini kita boleh ringkaskan bahawa yang pertama sekali kita mestilah banyakkan pergaulan dengan persekitaran kita. Yang kedua, kita mestilah terima dengan seadanya apa diri kita dan yang terakhir sekali adalah ingin saya sampaikan juga, love yourself. Jadi kita teruskan kepada soalan kita yang ketiga untuk panel kita yang ketiga iaitu Saudari Viviana. Um, soalan kita yang pertama untuk Saudari Viviana adalah Sebagai pelajar baru bagi tahun satu yang baru masuk dalam ijazah sarjana muda, adakah pembelajaran secara atas talian ini sangat berkesan kepada saudari? Dipersilakan. Terima kasih, Saudara Kairul atas soalan tersebut. Okay, jadi, ya, pada pendapat saya bagi membantu memerangi COVID-19 ni online learning uh, merupakan pilihan utama lah yang berkesan dalam meneruskan pendidikan semasa pandemik ini. Jadi untuk memastikan pembelajaran dengan pendidikan tu sentiasa berkesan dan berjaya, ini, itu semua terpulanglah kepada kreativiti pensyarah atau pendidik itu sendiri dan juga kerjasama dari pelajar, sikap pelajar itu. Jadi kita semua mau atau tidak kena sentiasa alert lah dan bekerjasama dalam memastikan online learning ni berkesan. Jadi kita yang sebagai pelajar ni perlu ada growth mindset lah. Kita perlu belajar. Maksud saya seperti saya sebelum ni ada banyak benda yang berkaitan teknologi yang saya kurang tahu. Jadi sebabkan isu semasa sekarang ni jadi saya apalah perlu belajar sesuatu yang barulah, sesuatu yang baru. Gunakan teknologi ini, gunakan internet untuk membantu ISIS dalam pembelajaran. Ya, jadi itulah, ya, bergantunglah kepada individu, bergantung kepada kerjasama kita untuk memastikan pembelajaran kita itu berkesan. Seja, terima kasih. Baiklah, terima kasih saudara saudari Vivian nama maafkan saya. Jadi di sini um, perkara yang paling utama kita um, ingin tekankan adalah bekerjasama dengan rakan-rakan lakan. Jadi um, macam saudari Vivian sendiri belum lagi pernah berjumpa face to face dengan rakan-rakan yang baru kan? Ada setengah rakan-rakan saya yang saya pernah jumpa lah. Oh, okay, Tapi kemudian okay, okay. tidak berubah. Okay, so nanti, am um, insyaallah kalau sesi akan hadap sesi depan, kalau kita sudah berjumpa, bolehlah kita berjumpa. Jadi, am um, tanpa melambat-lambatkan masa lagi, kita teruskan kepada soalan yang kedua untuk panel kita yang pertama kembali, iaitu Encik Jumrat. Soalannya adalah kepada siapa pelajar yang mempunyai masalah yang melibatkan kesihatan mental boleh bercakap dan meminta pertolongan, terutama sekali kepada mahasiswa ini. Dipersilakan Encik Muhammad Jumbat untuk berkongsi. Okey, terima kasih Khairul. Macam segan sikit eh? Sab, Viviona, Saudari Viviona punya jawapan agak ringkas. <laughs> Tapi ialah, uh, sebelum kepada soalan saudara moderator kita Khairul, uh, bila kita bercerita tentang uh, isu kesihatan mental ni, kita tidak boleh juga lari dari isu yang pernah berlaku juga dengan saudari Viviona. Uh, dia ada dua, dua, dua apa ni, dua episod cerita. Episod pertama macam mana beliau mencuba untuk menjadikan halangan itu sebagai satu idea yang baru kan? So pelbagai idea-idea, cara-cara yang kreatif dilaksan, dijalankan dan akhirnya membawa kepada satu penyelesaian yang kita tidak boleh nafikan memberi sedikit kelegaan lah kepada saudari Viviana. kan? At least dia dapat juga. Uh, mencapai matlamat which is uh, untuk uh, menghabis, menamatkan pembelajaran, untuk uh, mengikuti peperiksaan dan sebagainya tapi episod yang kedua uh, yang berkait dengan isu kita pada hari ini adalah uh, ada juga yang kita tidak boleh nafi isu-isu yang berlaku kepada saudari Viviona juga kan of course ada ada beberapa yang masuk dalam kaca TV kan uh, daripada Dewan Negara dan sebagainya so itu pun Uh, kita pun personally iyalah mungkin kalau saudari Viviona tidak kisah untuk kita di sini kita ada juga hubungi saudari Viviona untuk memberikan sedikit kata-kata uh, semangat kan berkaitan tentang apa yang berlaku dan kita lihat uh, saudari Viviona pun agak uh, strong uh, Mungkin dia sudah biasa menghadapi sesuatu perkara ni dengan tenang dan sebagainya kan so uh, satu di satu perkara uh, mungkin rakan-rakan mahasiswa ataupun uh, Uh, apa ni sesiapa saja yang hadir dalam live streaming ini boleh uh, menjadi inilah menjadikan itu sebagai salah satu uh, contoh salah satu kaedah yang boleh di, diguna pakai yang boleh di follow diikuti untuk uh, menghadapi sesuatu isu yang berlaku dengan diri kita sendiri so itu kita patut selut kepada saudari Viviona lah atas kecekalan beliau okay so berbalik kepada persoalan yang di, diberikan oleh saudara moderator kita. Kan? Uh, of course uh, se se sebentar tadi kita pun telah diberi satu perkongsian yang agak menarik daripada Encik apa ni Cik Batri Hazlan. Eh? So kita pun mengikuti pelbagai dan isu-isu semasa dan sebagainya. Uh, cuma dalam konteks apabila kita bercerita, bercerita tentang kesihatan mental. Uh, kita sedar sebenarnya apabila saya sendiri melihat uh, klien yang datang berjumpa kita, kita membaca pelbagai jenis berita. Dan ada juga beberapa siri filem yang menggambarkan keadaan itu. Kita lihat dia bukan satu kehidupan yang sangat mudah, kan? Dia mem banyak memper mempersembahkan kesuraman dalam setiap perkara, dalam setiap aspek kehidupan yang dihadapi oleh orang yang menghadapi kesihat isu kesihatan mental. Sebab setiap orang berbeza isu yang dihadapi, setiap orang mempunyai gangguan-gangguan yang ialah sama ada dia severe, yang critical, yang sederhana maupun yang masih mild, yang masih biasa, yang masih normal. Jadi bila kita lihat, saya personally melihat ia bukan satu benda yang sangat mudah dan saya sendiri pun merasakan macam mana dia menghadapi benda tu. Sepanjang dia buat sesi, dia bercerita. Itu yang willing untuk berjumpa kita dan bercerita dan berkongsi kan mungkin ada yang masih lagi tidak mungkinlah kita tidak boleh nafikan ada stigma yang berlaku kan macam yang dikongsikan oleh Encik Badri tadi semua tu berlaku tidak diceritakan apabila ada yang terjun yang ingin membunuh diri yang sudah membunuh diri pada awalnya dia tidak diceritakan kepada siapa-siapa dan kita tidak tahu. Sebab stigma kita masih terikat dengan stigma masyarakat iaitu apabila seseorang berjumpa kaunselor, berjumpa psikiatri ataupun siapa-siapa saja untuk uh, mem meminta atau mencari bantuan, kita menganggap bahawa orang itu tidak normal dari segi uh, dari segi pemikirannya, kan? Jadi stigma inilah yang menyebabkan masyarakat kita takut untuk berjumpa kaunselor, seketari ataupun takut untuk berkongsi dengan siapa-siapa. Dan dalam kita kendalikan cash pun ada juga yang bimbang kan. Uh, kawan dia yang menghadapi isu kesihatan, kesihatan mental dan yang tidak menghadapi isu kesihatan mental yang datang berjumpa kita yang mengatakan bahawa dia takut dengan rumet dia. Sebab kadang-kadang rumet dia ni bercakap sendiri, ketawa sendiri, uh, ada yang lebih dahsyat adalah memegang benda-benda tajam dan memu, apa ni, dia cucuk-cucuk dinding. Eh? Jadi ialah perkara-perkara gini. Jadi kita tidak saja melihat isu kesihatan mental ni kepada orang yang menghadapinya tetapi kepada orang yang melihat orang menghadapinya pun memberi kesan juga kepada dia. Kan? Cuma macam uh, ialah macam yang Viviona dan juga Badri katakan tadi kan. Kita apabila di, dikongsikan dalam cerita tadi, ada satu inti pati penting yang saya rasa kita semua tidak boleh lari daripadanya. Which is <coughs> kita perlu hidup dengan someone yang tidak hanya fokus kepada diri kita sendiri saja. <coughs> Maksudnya kena hidup bertemanlah. Okay? Uh, dalam konteks ini, sometimes ialah dalam psikologi kita faham <coughs> ada perbezaan personality. Ada orang dia suka menjadi someone yang really introvert, yang suka bersendiri, yang suka memfokuskan aktiviti harian dia kepada diri dia sendiri. Dan ada orang yang lebih more on extrovert, yang uh, dia suka bergaul, dia suka ada interaksi sesama manusia dan dia ada aktiviti sosial. Nah, Despite daripada dua ni ada yang suka sendiri dan sometimes dia boleh juga melibatkan diri dalam aktiviti sosial. Cuma dalam konteks uh, kesihatan mental ni, <coughs> seperti yang kita lihat lah kan, Sometimes kita tidak sedar bila kawan kita yang dulunya ceria, suddenly dia jadi samuan yang really uh, pendiam. Dan kita sedar, kita sedar kita tanya kabar, kita tanya kawan kita, apa what happened? apa jadi. Sometimes kawan-kawan kita ni sebab dia rasakan dia masih boleh tampung isu itu, jadi dia tidak ceritakan dengan kita, dia diam. Tapi kita sendiri tahu apa isu yang dihadapi. Kita tahu macam mana sukarnya dia menghadapi benda itu. Mungkinlah nanti selepas ni even saudara Khairul, saudari Viviona kan, apabila sudah kembali ke kampus nanti, even sekarang lah, even tidak kembali ke kampus pun masih dalam konteks sekarang, dia perlu juga bertanya kabar kepada kawan-kawan dalam grup ataupun persekitaran dalam kampus. Sebabnya saya perasanlah ada beberapa klien saya yang bila dia menghadapi isu eh uh, kesihatan mental ini dia memang ten dia akan memilih untuk menjauhkan diri kebanyakannya. Bila kita dengar isu dia dan itu bukan satu isu yang sangat sangat mudah dan dia boleh hadapi. Saya sendiri pun merasakan uh, muram, merasakan sedih dengan keadaan ini tapi ialah as a counselor kita tidak boleh counter transference bila kita tidak boleh apa ni menjadi menjadi dia kan dia menangis kita pun menangis jadi sesi itu dia akan jadi sesi menangis <laughs> bukan sesi konseling kan jadi itulah jadi tapi kita ada empathy macam yang c apa ni badri cerita tadi kan pasal apabila seseorang tu berfikir untuk melakukan sesuatu saya ada satu klien yang dia setiap hari memikir macam mana untuk mati kan uh, setiap hari Setiap pagi tu dia akan apa ni kaki dia di sebelah tingkap tu dia akan macam hayun-hayun uh, kaki dia untuk berfikir dia perlu terjun ke tidak. Tapi ialah apa yang menghalang dia adalah let's say kalau dia jatuh dia selamat dia akan lumpuh dia cakap. Jadi dia takut. And then second apabila dia berjalan ke kelas dia berfikir untuk suddenly melompat ke tengah-tengah jalan raya supaya dia boleh dilanggar. Tapi still masih pemikiran yang sama what if kalau saya selamat kan bila saya dilanggar saya selamat pun saya lumpuh masih juga saya hidup dia cakap and then then dia dia, dia boleh tanya saya lah dia cakap cek what is the best way to die dia cakap <coughs> macam mana cara bagus untuk mati so kita as a counselor of course lah kita tidak cakap kan inilah cara yang paling mudah untuk mati no kita cuma faham kenapa dia berfikir begitu kan so yang lain pun Uh, bila dia cakap tu kita janganlah develop cerita dia cerita dia kan kita kembangkan oh mau mati begini ada pelbagai cara mau mati buat cara ini no tapi divert topik itu kepada apa yang dia hadapi sebenarnya so at the end of the day apa yang diceritakan oleh klien itu adalah dia menghadapi isu yang sangat besar which is family dia selalu membandingkan dia uh, jadi dia belajar hanya untuk family dia tidak suka subjek yang dia belajar dia just mau free tapi ialah kita cuba uh, konsep berubah, konsep membantu ini satu adalah apabila counselling dijalankan, apabila tidak semestinya counselling lah ada satu kita ingin dibantu, uh, kemahuan itu mesti datang dari kita, kemahuan untuk berubah. Bukan counsellor yang ubah, bukan cikgu yang ubah, bukan Khairul yang ubah, bukan Cik Badri ataupun Saudari Viviona yang ubah, no. Tapi diri sendiri. So macam Cik Badri cakap tadi, first thing first kita kena faham diri kita dan kita kena terima diri kita orang macam ke dalam kaunseling ini kita panggil dia apa ni penerimaan tanpa syarat eh? tapi dia ada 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 view lagi lah kan syarat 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 lain kalau dia ada karakter yang membunuh diri tidaklah kita boleh terima itu kan tapi ya penerimaan tanpa syarat maksud dia bila kita setuju untuk dibantu kita setuju untuk berubah macam yang klien saya ceritakan tadi at the end... Uh, dia setuju untuk berubah dan Alhamdulillah saya jumpa dia di 1B. Wah ni di 1B popular lah kalau student EMS kan. Yang first year mungkin belum tahu lagi 1B di mana nanti kita jumpa. Nanti Khairul bawa jalan-jalan di, di 1B nanti tengok apa yang ada. Main bowling kat sana kan. Tapi saya jumpa dia di 1B. Then terserempak dengan dia. Eh saya cakap, wah kamu sudah berani jalan di tengah-tengah 1B ya. Sab dia dulu dia cakap dia seolah-olah merasakan orang semua tengok dia. Ayah, ya, ya, sir. Dia cakap, ya, ya. Thank you, thank you. Dia bilang. Uh, sebab saya sudah ikut running, so I meet a lot of friends, dia cakap, dia jumpa ramai kawan, dan dia ada aktiviti-aktiviti yang pelbagai. Uh, jadi, dia sendiri yang mahu benda itu berlaku, bukan saya yang pandu dia. Nah, saya cuma mahu dia cari hobi yang dia selesa, yang dia minat. Okay? Jadi, kepada rakan-rakan, kepada mahasiswa di sana, sekarang ni memang kita tahu dia adalah satu waktu yang sangat sukar. Okay? Sekarang semua orang boleh tahu apa itu masalah psikologi. Tidak ada masalah. Keben klien saya dia lebih tahu apa isu dia dalam term psikologi berbanding saya. Kan? Iyalah kita pun kaunselor kita tidak tahu semua. Ada benda yang kita belajar dari klien dan ada benda yang kita juga share dengan klien kita. Jadi semua boleh share di internet, semua boleh baca apa yang dihadapi. Cuma apabila terlalu banyak baca, macam Cik Badri cakap tadi, bila kita terlalu scroll juga tanpa ada satu panduan yang jelas, dan kita rasa, eh, saya rasa saya sudah hampir gila, kan? Nah, jadi dia perlu dipandu juga, kan? Doesn't mean kamu ada itu simptom, kamu apa ni? Kamu menghadapinya. No, that's why kita perlu diagnose, kita perlu explore, kita sama-sama bantu. Tapi first, apabila uh, apabila kita menghadapi isu ni, bila kawan cerita dengan kita lah, kan? Uh, Kairul cerita, Uh, bila cerita dengan kawan jangan anggap dia satu gurawan dalam permulaannya kan oh ya yeah, kamu serius ke ni dan kasih double confirm sometimes dari segi percakapan dia dia akan repeat satu benda yang actually dia menghadapi isu itu kan Itulah saya saya suka menggunakan term repetitive punya statement. Bila dia repeat statement itu saya saya rasakan bahawa isu ini memang mengganggu dia. So kita akan fokus on that. Cuma saya tahu tidak semua pelajar ini bukan juga tidak berkeinginan tapi mungkin masih uh, masih tidak ada keberanian untuk berjumpa kaunselor atau mana-mana yang apa ni professional helper. So caranya uh, kamu boleh iyalah kalau kamu rasa masih takut, masih segan untuk berjumpa kawan, luahkan dia di satu ruangan yang kamu rasa boleh luahkan. Uh, biasanya kalau saya saya minta dia tulis. Satu, tulis macam diary. Cerita di sana, tapi syarat dia selepas kamu tulis ideari ide, jangan baca balik, jangan dibaca semula. Sebab once kamu baca, dia akan trigger benda tu balik. So dia akan develop the, the imagination. Kamu akan ingat semula, kan? And then second, daripada lagu, kamu boleh juga luahkan through songs. Kamu dengar lagu, Third, melukis boleh. Kita ada art therapy juga. Music pun is a therapy. Kamu boleh melukis, luahkan semua. Sebabkan sometimes lukisan describe feelings kita. And then yang keempat, kamu boleh share dengan kawan, share dengan family, kan? Dan sebagainya lah kamu boleh belajar. Sebab saya faham bila kamu berhadapan dengan isu ini, it's not easy. Dia akan datang, dia akan sentiasa datang. Dan saya tahu ada mungkin dalam kalangan penonton ini yang sekarang ini tengah mencari sesuatu dengan mengharapkan sesuatu. Mungkin di saat kita berkongsi ini kamu sudah merasakan bahawa mungkin ada something yang saya boleh dapat dari perkongsian ini. Jadi jangan tunggu, jangan tunggu sampai dia berkarat, jangan tunggu sampai dia berdarah. Uh, even sekecil-kecil benda yang berlaku pun share. Share luahkan dengan apa cara yang kamu selesa. Okay, jangan penarasa rasa sendiri. Kita ada kawan-kawan, kita ada parents. Uh, apapun kaedah dia yang penting jangan guna jangan melalui kaedah-kaedah atau uh, cara yang nilai yang boleh memudaratkan kita. Okay, so apapun uh, mungkin untuk pas saya saya rasa itu saja. Saya harapkan uh, daripada soalan kedua ini ada student di sana yang sedar uh, lagi satu perkhidmatan counselling di YMS free jangan risau. Okay. So, ada student tanya saya, Cik, free kah counselling di MS ni? Saya tidak tidak tahu. Mungkin kita pun keep on progressing lah untuk Uh, apa ni menghebahkan khidmat kita even di social media pun kita sekarang tengah aktif uh, banyak UMS confession kan Encik Badri mungkin tahu kan UMS confession ni ataupun any confession yang universiti buat dia akan confess apa saja isu perhubungan akademik dia maki hamun pun ada juga di sana kan uh, so kita memang banyak respon di sana so we really hope ada yang uh, come out jumpa kita jangan risau kita tidak makan orang Nah, kita akan kita akan santai kita akan cuba bantu macam mana yang yang kita boleh selesaikan so that kita boleh berhadapan dengan isu-isu yang diceritakan oleh encik Badri tadi dan juga isu-isu yang dihadapi oleh Viviona. Okey rasanya itu saja. Terima kasih. Baiklah, terima kasih encik Jumrat atas sharing sebentar tadi. Kita teruskan kepada soalan kita yang kedua untuk panel kedua kita. Um, bagaimanakah pihak universiti ataupun pensyarah um, dapat dengan pasti pelajar-pelajar yang memerlukan sokongan mental. Um, seperti yang kita tahu sekarang ni um, kita di ODL oh, apa semua kan. Jadi kita tak boleh berjumpa depan-depan apa semua. Jadi ada cara alternatif yang boleh dilakukan. Silakan Encik Badri untuk berkongsi. Okey bismillahirrahmanirrahim untuk uh, yang uh, pusingan yang kedua okey Allahumma salli sebelum saya nak jawab soalan yang diberikan oleh Khairul Hafiz saya nak suka sebut nak tekankan balik tentang apa yang Cik Jumrat sebut tadi berkaitan dengan stigma because of uh, bukan sahaja di Sabah bukan sahaja the whole of Malaysia satu dunia menganggap bahawa kalau siapa kalau siapa yang berjumpa dengan kaunselor atau psychologist they will decide they will identify that kind of person as well, macam gila ataupun memang orang tu memang tak normal. Hakikatnya adalah orang yang normal sahaja yang akan jumpa kaunselor. Sebab dia normal person adalah bila dia ada masalah, dia akan berkongsi. That was the main point. Sebab saya pernah ada satu case, klien saya. So, ni student sekolah. So, bila kita dah identify anak dia sekian, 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 ada ada problem sekian, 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 kita tak perlu addresskan full code apa yang dihadapi dia pelajar berkenaan. So kita convince dia punya parents, kita panggil parents dia untuk parents dia bawa kes ni lebih atas berjumpa dengan sekretaris Enak nak boleh cakap anak saya tak gila pun. We are not saying that. Bila kamu berjumpa dengan kaunsel bukan gila. Please. Please. Berjumpa dengan kaunsel kamu bercakap. You will share sharing every single things if you want it. Kamu berkongsi. Tu benda yang kamu kena tahu tentang bila kamu berjumpa dengan kaunselor. Bukan orang masalah. Dan satu benda paling penting, Viona pun tahu, saya tahu, Cairo tahu, semua orang faham. Setiap manusia tidak pernah terkecuali daripada menghadapi masalah. Kalau kamu tidak ada masalah, maka kamulah orang yang paling bermasalah di atas muka bumi ini. Di dalam planet ini, kamulah orang yang paling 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 problem. Because of kamu tak ada masalah. Hidup kalau tak ada masalah, you are not a human being. Kamu tak sempurna. Kalau kamu belajar balik dalam sikit, masuk dalam belajar dalam kitab, baca Setiap agama sebab Tuhan, Allah akan bagi ujian kepada setiap manusia. Ujian, dugaan adalah tanda Allah sayang. Tanda Tuhan sayang kepada kita. Itu yang kita kena faham. Dan jangan perlu risau. Kamu perlu rasa sempurna bila kamu ada masalah. Kamu cerita dengan saya siapa yang tak ada masalah dekat atas muka bumi. Kalau kata orang kedah cakap hancar tau kat aku siapa dia yang ada masalah, siapa yang tak ada masalah. Kalau cakap slang KL, tadi bila kedah memang orang Sabah tak faham. Cuma macam cakap slang KL, siapa yang tak ada masalah kat atas muka bumi ni. Semua orang ada masalah. Muhyiddin Yassin ada masalah dia sendiri nak handle Malaysia. Datuk Hisham ada masalah dia sendiri nak nak kettle COVID-19. Donald Trump pun ada masalah tak boleh terima lagi dia telah dijatuhkan daripada jadi Prime I mean, President of US. Anak Ibrahim juga ada masalah. Semua orang ada masalah. Saya ada masalah sebab saya dah ada anak. Cik Jumrah pun ada masalah. Yuliana pun ada masalah. So we need to accept that we have a problem. And the second thing eh, saya nak nak, nak sentuh sikit ah, betul sebut saya takut disalah faham bukan tak boleh scroll IG boleh saya antara orang yang hobi eh, memang suka scroll IG nak kata orang asa, Orang tak ada masa, saya pun ada masa juga bila saya tengok orang terlampau sadu Eh, handsome pula mamak ni, dia dah umur 45, aku baru nak 40 Tapi kenapa dia handsome, aku tak handsome Contoh, saya pun juga, saya pun ada masalah yang sama Saya tak tahu lah Cik Jumrat, tapi saya rasa Cik Jumrat pun ada kot masalah yang sama <laughs> Cuma, macam mana kita nak Uh, transfer balik benda tu, benda yang kita fikir tu ke arah positif atau negatif. Kalau macam saya, saya lihat, okay. Kalau, oi, dia. Macam mana kamu nak handsome? Kamu tak boleh buat renovation kat muka, kat muka ni. Uh, kita tak boleh buat renovation. Tak cukup duit pun nak buat renovation. Kalau boleh pun nak kena pergi Korea kan. Di Thailand. Tapi in other words, macam mana kita terima diri kita seadanya being positif. Tak apa yang tu kita akan cakap kemudian. Saya tak jawab lagi soalan yang Khairul bagi. Khairul jangan marah. Hmm, nanti UMS marah saya terus boleh design Allah masalah saya Okey, bagaimana universiti dan juga lecturer nak identify uh, nak kenal pasti pelajar yang ada masalah yang perlukan sokongan mental Sebenarnya kan saya minta maaf pada pihak penganjur, saya minta maaf pada Khairul. Sebenarnya tak layak saya nak jawab soalan ni. Sebab saya rasa saya, saya ni kecil sangat. Ini universiti dengan lecturer. I'm just a teacher je ni. Saya ni cikgu. Cik, kecil ni je. Cuma kita tak kita tak ada hak. Saya tahu. Uh, saya pernah bertugas di matrikulasi. Saya pernah saya pernah duduk di HCP And then should be uh, Jumrah pun duduk di HCP HCP kita ada satu unit Unit counselling As we know Unit counselling UMS dah memang terkehadapan Dah untuk settlekan benda-benda ni They have their own plan contingency So should be Sebab saya duduk di KPM sendiri Kita tahu cikgu Akan diberi uh, taklimat Akan dimaklumkan bahawa Kena sentiasa update dengan student And uh, as I know Lecturers will do same things lecturer tidak akan pernah melupakan student. So saya macam tak layaklah nak ber, kita nak argue nak bagi cadangan. Bagi saya senang je. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebelum sebab program ini forum ini dianjurkan oleh student. So saya rasa sebenarnya uh, sebelum student nak tanya universiti dengan lecturer buat apa, sebelum korang nak tanya apa yang uni dapat kat korang, apa yang korang nak buat. Sebelum awak nak tuding jari kat orang, baik awak tengok dia awak dulu. Okay. Awak kena tengok balik apa yang awak dah buat. Sebagai kawan, sebagai orang yang sama sebaya umur di kalangan dalam kalangan pelajar universiti, apa yang kamu dah buat? Janganlah kamu nak tuding jari. Kalau Contoh nah, saya tak minta nah, Vivian nah, jangan marah saya eh. Nanti kau marah aku mati pula aku kan? Ha, tapi tiba-tiba lah kata Okay saya dah stres dah sekarang Saya jumpa Cik Jumrat pun dah tak guna dah sekarang Cik Jumrat tak faham saya pun Saya ambil keputusan nak panjang pokok toge Nak lompat bunuh diri Lompat daripada pokok toge berkenaan Okay For example And then pun Vivian na, jatuh Okay fine So sekarang apa yang kita nak buat Jangan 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 salahkan campak ini, tapi apa kita sebagai kawan apa yang kita boleh buat? Saya nak ulang balik apa yang Cik Jumrat sebut. Kadang-kadang uh, yang saya pun dah sebut, uh, first round sekarang kenal Cik Jumrat juga sebut berkaitan dengan kadang-kadang bila kita uh, bersembang dengan kawan kita kena reconfirm balik. Kita tak boleh anggap semua itu adalah jo. Kadang-kadang kawan-kawan kita tahu kawan kita seorang yang happy, tapi kita tak boleh melihat benda tu sebagai satu benda yang lawak. Kadang-kadang kawan-kawan memanglah kawan kita kadang-kadang dia ada hari dia tintong, Kadang-kadang ada hari dia macam menggila sikit, kadang-kadang ada hari dia masuk air, dia gila-gila gelak-gelak banyak. Tapi kita kena identify. Kita kena macam macam cik Jumlah cakap kamu serius? Kamu serius kan ni? Kita kena tanya, bila kawan ni janganlah kita terlampau cepat menghukum. Kita kena tahu adalah kita kena mendengar bukan menghukum. Sebab zaman sekarang, sebab saya tahu kita, kamu pelajar universiti, kamu bukan lagi you are not form 3, you are not form 4, you are not form 5 but kamu dah jadi pelajar universiti. Some of you have uh, lepasan STP, lepasan diploma, lepas, lepasan matrikulasi. So it should be adult, so be matang. So kamu kena handle benda ni dalam keadaan yang matang. Kamu kena faham situasi tu. Saya minta maaf uh, pengurusi. Cik, saya tak jawab tapi bagi saya lebih selesa untuk bercakap berkaitan dengan apa yang kamu boleh buat. Kalau nak cakap about universiti dengan uh, lecturer ni, memang universiti dengan lecturer dia orang ada polisi dia orang lah. Jangan risau. Kalau dia orang tak buat jalan kerja dia orang, KPT akan turun terus ke UMS. Jangan risau. Universiti punya kerja, dia ada buat dia punya kerja. Tapi sekarang ceritanya kamu. So, benda yang paling penting adalah kamu memahami kawan kamu. Macam mana nak memahami? Macam Cik Jumrat sebut tadi penerimaan tanpa bersyarat. Bukanlah, tapi kena ingat. Kena ingat kepada semua manusia-manusia, kepada semua pelajar-pelajar. Bila kamu nak meluahkan perasaan, ya kamu tak perlu malu. Okey? Kamu nak bercerita, tapi benda yang paling penting, okey, kita, saya, semaklum saya di sekolah, kita ada pemirakan akan sebaya. Kita okay, cukup as lah, ha? biar Dekat matrikulasi, we have PRD. pemirakan dinamik. dynamic. As I know, each of university, we have PRS. pemirakan siswa ataupun ada satu kata ganti, nama lain. I have not sure about that. Kalau di UMS. Tapi kalau saya study UPM, so UPM kita ada PRS. Should be each of university ada. So mungkin sebelum nak sampai level kamu berjumpa dengan Cik Jumrat, ya saya maklum Cik Jumrat ni seketul manusia saja dekat UMS. Dia lah orang yang paling memahami UMS dalam dalam UMS tu so ada ber, ber, berbilion-bilion orang. Tak ada lebih tapi ramai lah orang nak jumpa. So kita ada lagi kaki-kaki lain. Kita ada lagi orang-orang lain yang boleh membantu. PRS ataupun kawan-kawan lain. Sebelum kamu nak jumpa Cik Jumrah, kamu boleh jumpa dengan kawan-kawan. Tapi ingat, saya tahu kamu ada masalah. Saya tahu semua kita ada masalah. Tapi benda paling penting adalah semua orang tertunggu. <laughs> benda yang paling penting adalah okay bila nak cakap, bila nak kongsi dengan orang tu, tengok dulu dengan siapa yang awak nak bercakap. Kadang-kadang ha, yang nak bercakap tu malah bertaka. Tahu malah bertaka. Ha, itu jenis tu macam Cik Kia berkata, kau cerita dia sekarang, tujuh tahun sebelum ni semua orang dah tahu dah. Semua dia boleh spread that kind of news. So, nak cerita, kena pandai cari orang, kena orang yang betul-betul kamu percaya. Okay? Itu benda yang kamu kena faham. Sebab kadang-kadang um, saya faham bila kita terlampau bila kita terlampau uh, stres, bila kita terlampau tertekan, bila kita rasa terlampau emosi, so kita akan cari orang. Usually. So nak cari orang tu kena tengok. Dan peringatan kepada siapa yang menonton live ni, tak kisahlah dia pelajar UMS ke, ataupun dia daripada Semenanjung ke, tak kisahlah datang daripada Vietnam ke, Thailand, I, it doesn't matter what that. Kamu kena ingat dalam kehidupan ni dia macam bulat. Dia roda. okey? Dalam kehidupan ni roda. Satu masa, satu masa kamu ada di atas, satu masa kamu ada di bawah. Satu, satu masa kamu akan jadi orang yang tak ada masalah, satu masa kamu akan jadi orang yang ada masalah. So bila kamu jadi orang yang, berma, orang yang tidak ada masalah, bila kamu berhadapan dengan orang yang bermasalah, ingat jangan ambil kesempatan dengan orang. Jangan ambil kesempatan pada orang. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab sebab ramai orang kadang-kadang pretend to be somebody that really cares about you. But somehow he's, they are one of them macam, saya tak patut sebut benda ni. Tapi dia are the one yang macam paling teruk. Disaster. <laughs> so, kamu kena ingat sekarang kamu memainkan orang satu masa nanti Tuhan akan takdikan kamu dipermainkan. Kamu kena ingat dalam kehidupan ini adalah satu benda yang simple. What you give you get back. Saya tak boleh saya kita tak boleh menghukum orang yang sedang ada masalah. Kita tak bagi saya saya macam saya tak suka bercakap berkaitan dengan orang yang nak bunuh diri sebab buat tu orang yang nak membunuh diri tu orang yang dalam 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 gelisah dalam kemurungan ni sebenarnya dia tak boleh fikir apa dah. Sebab dia berada dalam kota, dia berada dalam masalah berkenaan. Yang berada di luar masalah bukan adalah saya, adalah Cik Jumrah, Vian mungkin, atau kawan-kawan kamu mungkin, mungkin Khairul mungkin, kita berada di luar masalah. Kita yang sepatutnya dipertanggungjawabkan. Saya sendiri, kita semua sendiri. So kita sendiri yang patut bantu dia, kita tak boleh salahkan dia pun. Macam mana kita nak buat? Macam kita dah bincang daripada awal tadi, kita kena menjadi, Cik Jumrat dah sebut dah berkaitan benda ni, kita kena menjadi orang yang faham kawan-kawan kita. Kita, we really need to be peka. peka bukan peka, peka. <laughs> peka dengan situasi. Betul macam Cik Jumrat sebut sekejap saja tadi, dia sebut apa? Dia sebut okey, mungkin kawan kita rapat tapi bila kita tanya dia, dia berubah tak? Eh, kenapa? Macam hari ni macam lain sikit dia, kenapa eh? Kita tetapi tapi mungkin kawan kita beranggapan dia mampu lagi menghadapi. So, bila kita dah tahu kawan kita macam tu, what should we do? Mungkin kita waktu ketika tu, kita faham kawan kita ada masalah tapi kita tak tahu dia ada masalah apa. So, kita mungkin akan bersama dengan kawan-kawan lain. Dan kita kena faham kawan-kawan lain kita tu kadang-kadang ada yang akalnya penuh, ada yang akal tak penuh. <laughs> ada yang pandai, ada yang kurang pandai. Yang tak yang tak berapa pandai tu mesti dia akan buat benda tu lawak. So you will be the one kamu akan menjadi orang yang merasionalkan keadaan supaya mengelakkan benda itu berlaku. Itu yang kamu kena buat sebagai contoh. Allahumma salli saya sayyidina macam kes 10 10 Januari 2021 yang dekat Allahumma salli ala uh, Bukit Beruang, Selangor. Kita sebenarnya ada satu isu mereka berbincang dengan kawan-kawan dia dulu. Mungkinlah mungkin dia orang dah dah dengar luar hati dia, tiba-tiba kawan dia hilang dan anak dia berewan cari tak jumpa, jumpa ada di bawah, dah bunuh dia. So the thing is, kalaulah kata kita menjadi kawan yang lebih earlier, kita boleh elak benda tu. Tak perlu sekarang kita tak perlu fikir apa yang universiti boleh buat, apa yang Allahumma salli alaihi wasallim, apa yang lelaki boleh buat, tapi apa yang kita boleh buat? Tak kisahlah ODL ke, tak ODL ke, tak kisahlah kamu belajar online ke, offline ke, shortline ke, it doesn't matter. Bila kamu menjalankan tanggungjawab kamu sendiri sebagai seorang manusia, sebagai seorang kawan, benda tu akan settle. Simple lah, simple lah saya nak rationalkan semua orang yang menonton live ni. Simple lah kamu mungkin ada abang, kamu mungkin ada adik, kamu mungkin ada kakak, mungkin saya mungkin, bukan, mungkin saya memang ada anak. Saya <laughs> mungkin ada anak, mungkin ada. Kalau tak ada anak tak kahwin lagi ada girlfriend contoh. Saya tak sempat berkenalan dengan Cik Jumrat. Yang pasti saya tahu Khairul dengan Sibiona ni tak kahwin lagi. Cik Jumrat tak tahu tapi tadi macam seorang girlfriend je kahwin dah lakut. Uh, girlfriend ada satu ada tambah lagi boleh tambah tiga ke empat ke sekatilah. Okey. Tapi kita kena fikir kita ada orang yang kita sayang. Dan kita tidak akan ada sepanjang masa dengan orang yang kita sayang. Bayangkan kalau orang lain kalau kalau kamu ada adik, kamu ada kakak, kamu ada abang, tapi adik kamu ada masalah. Orang semua abaikan adik kamu, menghina adik kamu. Enak dia ambil keputusan untuk bunuh diri. Kamu sedih tak? Kamu sedih sebelum kamu kalau kamu tak nak benda tu berlaku dalam keluarga kamu, maka kamu kena kamu kena ada kawan. Kamu kena jalankan tanggungjawab kamu sebagai kawan. That was the main, the main point. Kamu kena faham benda tu. And stop. Stop daripada menghukum orang. Please. Saya pernah... Sebelum ni saya bertukar simetrikulasi... Agak lama. Dalam 4-5 tahun. Saya bertukar... End up uh, tahun 2018... Uh, 2019 saya tak ada. Sebab saya follow sepenuhnya wife. Uh, Kemudian sambung belajar. Dan saya sambung siki. And end saya balik sekarang ke Malaysia. Then... Uh, COVID-19 2020. Tak apalah tu. Cuma... Pengalaman saya dimetrikulasi sebab bila kita terlampau mudah untuk menghukum orang, saya tak nak cakap benda yang sangat complicated. Saya suka cakap benda-benda yang simple. Pelajar-pelajar kan? universiti, macam lebih kurang pelajar sekolah jugalah. Kita tak tahu kadang-kadang. Simple je kita cakap. Eh, Khairul, kenapa Khairul semalam pakai baju warna hijau, hari ini pakai baju warna hijau lagi? Kedekut eh? Tak basuh eh? Kadang-kadang soalan tu satu benda yang simple. Say. We never know kita tak tahu kawan kita ada masalah apa. Mungkin dia memang tak ada baju. Ataupun mungkin ada satu isu yang berlaku malam tadi sehingga dia tak sempat mandi dan tak tukar baju. Tapi bila kita terlampau mudah untuk menghukum tapi tidak menerima orang sebab saya rasa saya tak layak bercakap benda yang lebih detail Cik Cumrat. He's one of uh, expertise. Even though I know bit about it but he's more expertise than me. Sebab saya nak cakap benda yang simple saja. Sebab Budak-budak zaman sekarang sebab saya ramai pelajar matrik saya even do Cairo pun one of my student dulu sebab saya bertugas di Kolej Matrikulasi tujuh Tang Kedah tapi saya selalu pergi visit Labuan so dia pelajar matrik Labuan so saya tahu sempat tahu kenalah budak-budak Labuan kan so macam budak-budak matrik budak-budak universiti itulah isu dia benda-benda simple sahaja bagi saya dan juga Encik Jumrat kalau sakat putus cinta patah tumbuh hilang berganti Hilang seorang kita boleh cari beribu-ribu lagi kan? Cik Jumlah pegang-pegang handsome tu. Lain macam saya yang kurang ni kita dah tua kan? Tapi you know the word. Tapi kalau untuk tapi kalau untuk pelajar itu adalah isu-isu yang sangat besar. Berbalik pada um, topik tadi macam mana pihak universiti, macam mana lecturers nak identify, no stop. You need to learn. You need to more to be more alert with your friend. Sebab setiap daripada kita tidak pernah lari daripada masalah murung. Saya percaya Cik Jumrat juga pernah murung. Saya confirm pernah murung. Semua orang pernah. Semua orang ada masalah yang sama. Tapi macam mana dia handle? Okay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad saya selesai dah cakap lama kita bagilah uh, a video nak bercakap sedap suara dia. Hmm okey terima kasih. Baiklah terima kasih Cik Badri. Sekarang kita teruskan kepada panel kita yang ketiga iaitu saudari Viviana kembali. Baiklah, soalan yang akan diutarakan adalah adakah saudari merasa bahawa terdapat situasi tertentu yang mungkin sukar untuk diatasi semasa belajar dalam talian sekarang ini dan juga uh, mungkin saudari boleh berkongsi sedikit mengenai masalah-masalah yang saudari pernah hadapi sebelum ini sewaktu yang sewaktu viral hari itu dan macam mana cara saudari untuk mengurangkan tekanan-tekanan yang saudari hadapi. Dipersilakan. Okay, baiklah, terima kasih saudara Khairul. Okay, jadi um, ya tidak dinafikan terdapat banyak faktor tertentu yang menyebabkan online study, online learning ini sukar. Contohnya masalah internet, motivasi dan sikap pelajar, um, masalah keluarga, ke, uh, dan juga keadaan cuaca dan persekitaran. Um, jadi seperti yang kamu semua sudah harap maklum yang pasal saya viral hari itu, jadi itu apalah saya ada masalah internet, jadi saya seorang yang jenis yang mencari solusi lah, saya... Mungkin sebab saya sudah terbiasa dengan kesusahan hidup kan dari kecil lagi jadi saya kurang mengeluhlah. Saya saya kurang komplain, saya tidak komplain pun. Jadi caranya saya cari solu lah. Jadi caranya um, saya sendiri yang cari inisiatif untuk betul? mencari internet tu begitu. Jadi itulah sampai sekarang um, saya mendapat perhatian lah dari pihak-pihak yang tertentu pihak perkosa atau PM Jadi orang datang membantulah. Dan itu untuk yang yang sudah berlalu lah. Ada juga yang pasal saya dituduh itu menipu semua. Itu pun ada mas ada gangguan juga dari segi emosi sebenarnya emosi dan sebagainya. Tapi saya dapat kawal sebab saya ada saya masih ada keluarga yang saya boleh harap. Orang pun cakap yang uh, saya perlu kawalemos ini semua masalah kecil sejak yang penting kamu tidak takut sebab kamu di uh, berada berada di pihak yang benar lah jadi macam mana pun orang coba jatuhkan kamu tetap apalah kamu tetap tidak jatuh sebab kamu memang apa saying the truth gitulah jadi itu yang sudah berlalu lah jadi yang baru baru nih saya mau cerita Yang ini baru-baru saja yang minggu-minggu ini juga dari hari Senin lagi. So, uh, bagi pengetahuan kamu semua kalau di negeri Sabah ni, kalau di tempat saya, daerah saya selalunya, uh, apa, selalu kuat hujan. Ya, musim hujan sekarang, bulan 1 kan. Jadi, di tempat saya, so, kan sini uh, tempat yang rural, tempat apa, pedalaman. Jadi, ehm. Um, Di sini ada kawasan yang, kawasan tanah yang runtuh, sopkan apa tuh cuaca tidak bagus lah. So, tiga hari berturut-turut hujan, dari hari Senin sampai lah hari Rabu. Dan kemungkinan hari ini pun ada mungkin hujan juga, mungkin malam lah. Ya. Jadi ada tiga, ada tiga tiang elektrik yang runtuh, jadi sopkan itu tiang elektrik runtuh, so, di kampung saya dan kampung-kampung yang terdekat pun tidak elektrik gitu. Jadi saya pun tidak dapatlah mengikuti kuliah online pada hari Rabu yang kemarin-kemarin, kemarin lepas. Jadi saya risaulah sebab sekarang ni musim-musim habis sem kan. And banyak lagi assignment. Jadi saya tidak boleh tunggulah, tidak boleh tunggu di rumah sejam macam mana ni saya saya perlu siapkan banyak kerja saya perlu siapkan. Jadi caranya saya sebabkan saya ada dua kampung, saya terpaksa lah berjalan kaki dan Pergi naik kereta di simpang jalan sebab jalan di sini kurang bagus sebab hujan berlumpur lagi jalan. Jadi itulah begitulah inisiatif yang saya cari. Jadi kesimpulannya, walau um, apapun yang paling penting kita kena cari solution lah untuk setiap masalah yang kita hadapi. Ya, itulah. Ya, saya percaya online study ni memang sukar tidak boleh nafikan tapi kita mesti sentiasa berfikiran positif yang paling penting, okey? okey, itu saja dari saya terima kasih baiklah, terima kasih saudara Viviana atas kata-kata semua sebentar tadi jadi di sini kita ingin konklusikan bahawa jangan pernah give up dalam sesuatu perkara baiklah, kita teruskan dengan kita punya soalan seterusnya untuk panel pertama kita soalan yang terakhir mungkin bagi saya untuk panel pertama iaitu dalam keadaan COVID-19 di negeri negara kita sekarang yang membimbangkan sehingga kerajaan mengumumkan PKP semula. Perkara ini secara tidak langsung menambah tekanan kepada pelajar um, yang belajar secara atas talian. Berdasarkan pengalaman Encik dalam konsultasi dengan pelajar, apakah perkara utama yang menjadi kebimbangan pelajar semasa pandemik ini? Baiklah, dipersilakan Encik Jumlah. Okay, terima kasih. Okay. Terima kasih, Herul. Okay, uh, sebelum kita pergi pada soalan itu, uh, macam yang kita cerita dari awal kan, uh, pasal uh, stres, kebimbangan dan uh, Encik Badri pun ada mention pasal suicidal punya ideation dan sebagainya. Tapi ada satu yang <coughs> daripada kisah Viviona tadi, saudari so Viviona, ada satu yang kita panggil apa yang berlaku dengan Viviona tu kita panggil sebagai stressor. kan stressor, maksudnya punca kepada stres ataupun tekanan dan sebagainya. <coughs> Sorry. <coughs> so macam uh, saudari Bibiana cakap tadi, benda tu berlaku dengan dia dari semenjak kecil maksud dia uh, berhadapan dengan uh, kesukaran hidup. Uh, kesukaran hidup ni tidak bermakna tidak makan dan sebagainya. Maksud dia ialah dia tidak hidup bagaimana orang yang di bandar ni hidup. Nah, so dia orang ada Uh, pelbagai solution untuk menyelesaikan isu. So itu stressor. Maksudnya dari kecil stressor tu sudah ada. Dan dari kecil parents <coughs> Viviona ni didik macam mana untuk menghadapi stressor tersebut. Jadi stressor ni kalau macam kita lah kan, kita belajar kalau kita belajar programming komputer. So komputer ni dia ada satu kita panggil kalau dalam website ke WhatsApp, Facebook dan sebagainya, kita ada panggil satu sebagai algoritma kan. Jadi apa yang berlaku dengan Viviona tadi itu dari kecil sehingga dia dewasa, dia ada algoritma yang sudah ada di situ. Algoritma ini dia read apa uh, apa ni apa yang Viviona buat, apa yang Viviona uh, hadapi dan sebagainya. Jadi di otak kita that's, that's why kita punya otak ni lagi kompleks daripada komputer. Di otak kita dia sudah read how we apa ni face apa job situation yang berlaku di hadapan kita. <coughs> Jadi macam saudari Bibiana tadi, dia sudah bentuk algoritma itu parents sudah bentuk algoritma dan kawan-kawan pun sama dari kecil. So at the end bila dia bila dia dewasa, uh, apa yang berlaku di persekitaran dia itu, so algoritma tadi itu bantu dia untuk dia menyelesaikan untuk dia berhadapan dengan apa yang berlaku. Kan? Jadi algoritma ini yang red, okey, apabila uh, hujan apa Bibiana patut buat? Then dia come out begitu berbeza dengan sesetengah orang, saya tidak cakap lah orang bandar ke apa, tidak, tidak semestinya, dia berbeza orang kan. Ada sesetengah orang, that's why dalam pendidikan awal kanak-kanak, eh, dalam uh, psikologi punya apa ni, perkembangan, perkembangan psikologi, perkembangan manusia, dia ada satu yang kita pang, yang kita apa ni kalau kita tengok dalam perkembangan ni dalam perkembangan kanak-kanak kita tidak boleh sentiasa menghalang dia. Kita tidak tidak boleh sentiasa melarang dia membuat sesuatu. Sebabnya kita perlu kanak-kanak ini untuk berfikir uh, berhadapan dengan obstacle, berhadapan dengan halangan, apa yang berlaku, biar dia kritikal untuk menyelesaikan isu itu. Jadi bila dia kritikal, apabila dia semakin dewasa, dia akan keep on kritikal dengan situasi yang berlaku. Berbeza dengan kalau kanak-kanak lah, dia bermain-main, kita sentiasa larang, eh jangan nanti jatuh, eh jangan nanti jatuh. Dan dia tidak akan pernah rasa apa itu sakitnya jatuh, kan? Uh, bukannya apa itu sakitnya putus cinta tidak okay? apa itu sakitnya jatuh berbeza dengan kanak-kanak bila dia keep on playing apa semua dia bermain dan dia jatuh dia tahu bila dia jatuh dia rasa sakit kan so pada masa akan datang dia tahu bermain di atas kerusi itu akan menyebabkan kita jatuh dan dia tidak akan main lagi di atas kerusi ataupun kalau dia bermain dia akan bermain dengan berhati-hati kan apa yang boleh menyebabkan dia jatuh dan sebagainya kan so kita mungkin saya tidak pasti Khairul dengan Bibiona mungkin cikgu Badri punya zaman mungkin kita ada beza tidak jauh sangatlah saya pun baru masuk baru masuk awal 30-an kan uh, 90s punya kids lah 90s punya kids 90-an jadi kita dulu bila kita cuti sekolah kita akan ada satu aktiviti iaitu menyusun meja dan kerusi kan so bila kita susun meja dan kerusi di belakang dengan indahnya tidak boleh tidak mesti akan ada yang patah tangan. Uh, mesti ada yang terjatuh, patah tangan. Kalau tidak pun dia terjatuh adalah dia, dia akan membawa kisah benda apa ni berdarah balik ke rumah. Kalau tidak pun parents dia akan jumpa dia di hospital atau klinik. So ini kejadian biasa. Tapi daripada kejadian itulah yang menjadi algoritma macam saya sebutkan tadi, algoritma dia untuk dia dewasa. Kan? Berbeza dengan ialah kita tidak boleh nafi, macam zaman milenial sekarang ni, kebanyakan yang masuk universiti sudah zaman-zaman tahun 2000. Kan, zaman milenial lah kita panggil ni. Kalau dulu kita 2000, kita expect kereta terbang, bangunan semua ada TV dan sebagainya kan. So, kebanyakan yang masuk begitu. Maksudnya, ada satu lah, dia ada satu, ini based on saya punya observation lah dalam kebanyakan klien saya. Ada satu pattern yang saya nampak. Berlaku dengan uh, This punya zaman Pattern yang pertama adalah uh, The more educated the family uh, Dia punya anak ni Dia akan jadi more uh, Defensive Defensive huh? Maksud defensive ni uh, Bila isu-isu yang dia cerita dengan saya lah Maksud defensive Dia tidak merasakan semua adalah salah dia Maksud uh, dia akan cuba divert kesalahan itu kepada orang lain. Tidak semua tapi kebanyakan klien yang saya jumpa dia akan jadi begitu. Bila kita tanya background apa semua kita tanya so rupanya uh, dia ada satu kejadian. That's why kita ada sampai sampai level saman family uh, saman cikgu kan. Bila cikgu mendidik di saman dan sebagainya. So dia defensive dia merasakan akan ada someone yang akan defend dia juga dari belakang. Uh, jadi itu jadi pattern. Maksudnya uh, ada juga family yang betul didik anak dia yang tidak tidak menjadi apa ni pertahanan di hadapan lah bila nak dia membuat hal dan sebagainya. Jadi dia ada, ada kontra dengan dua pattern ini. Tapi kebanyakan yang datang dengan kita, klien yang selalu datang dengan kita ada isu defensif tadi. Bila kita dispute pemikiran dia, kita konfront pemikiran dia, so dia akan jadi more defensif, kan? Macam, ya bila kita cakap, uh, ada satu perkataan yang dia keep on repeat. Uh, dia cakap, semua orang patut sayang saya. <coughs> the family, the friends. So at the end, dia tidak boleh menerima rejection oleh kawan-kawan dia. Kan? Dia tidak boleh di-isolate. Dia, dia rasa down apa semua. Jadi ini satu isu yang agak complicated. Tapi ialah kita ada method kita apa semua. Tapi kalau orang yang tidak tahu method ni, dia akan bergaduh dengan orang itu. Dia akan bawa bergaduh dan sebagainya. Jadi dia akan jadi satu yang lebih lebih besar. Okay? So, ini ini dia punya pattern-pattern lah macam saya cakap tadi daripada saudari Viviona dan pengalaman kita apa semua benda ni yang membantu kita berhadapan dengan apa juga yang jadi di hadapan kita. Okey. So tapi saya tidak cakap semua defensif ah ha? sebab kebanyakan uh, ada satu kelebihan juga zaman milenial ni. Kelebihan dia adalah dia lebih mudah untuk berdikari sesuatu tu sebab dia senang jumpa, senang jumpa solution dalam pelbagai cara lah kan lebih kreatif. Kalau kita kita punya zaman dulu belum ada WhatsApp, kita punya internet browser pun masih pakai Internet Explorer kan. Coba tiri ada Explorer ada Netscape dan sebagainya kita masih guna Yahoo Messenger, kampung chat dan sebagainya. So kita just berinteraksi dengan manusia begitu. Tapi berbeza dengan zaman sekarang. Zaman dulu dia more on apa kita kita panggil sebagai human touch. Nah, kita punya interaksi more to face to face kebanyakannya face to face nah, kalau sekarang ni ada dia banyaklah banyak kaedah tapi dia lain zaman lain pendekatan so tidak salah dia bukan satu kesalahan so macam mana kita memahami situasi itu lebih penting dan macam mana kita bertindak dengan situasi itu okey macam yang di Vienna hadapi tadilah <tuh> okey so kepada soalan saudara Khairul panjang mukadimah dia tadi itu kan pendahuluan dia Okay. kepada persoalan Cik, uh, Saudara Khairul tadi bila isu-isu yang berlaku dalam zaman uh, isu apa ni era pandemik. Dia ada berapa fasa kan dalam pandemik ni ada berapa fasa. Fasa pertama adalah fasa kita terkejut. Okey. Uh, fasa kita terkejut ni bila kita baru mendengar apa itu perintah kawalan pergerakan. Eh? ini fasa terkejut. Kita tidak tahu apa ni uh, PKP ni apa, apa SOP dia, apa boleh what what kita boleh do and don't kan? Sampaikan masa itu pada awalnya, kita tidak tahu macam mana PKP ini sepatutnya berjalan. Tapi kita duduk di rumah sejaklah. Okay. And then fasa yang kedua adalah, ini fasa ini sama macam kita perkembangan psikologi manusia. Fasa kedua kita adapt. Kita start adaptasi. So, bila kita PKP sebulan dua, kita sudah beradaptasi. ini adalah PKP, this is the activities and so on. And then masuk PKPP. Ha, PKPP ini kita kita panggil sebagai peneguhan. Ha? peneguhan ini kita sudah start memahami situasi kita tahu apa perlu buat dan apa tidak. Iyalah, despite sebagai manusia, kita ini tidak lari daripada kelemahan. Sometimes kita tidaklah all the time kita akan sempurna kan. Kita masuk kedai, mesti sanitize, scan suhu dan sebagainya. No. Kan ada ada masa-masa yang kita akan terlupa, terlalai dan sebagainya. Tapi apabila masuk PKP yang kedua, bila dia repeat on the first process tadi, kita kembali kepada yang pertama. Dia sudah jadi sebagai satu kita panggil stressor. Ah uh, punca kepada stres kita lah, kan? Uh, stressor ni maksud dia uh, lumrah manusia, fitrah manusia ni dia tidak boleh terlalu terkurung. Bila dia terkurung, dia tidak boleh melakukan aktiviti dia, dia tidak boleh bertindak sebagaimana sepatutnya dan dia akan pemikiran dia akan berkembang dan banyak imajinasi yang muncul. dia akan cerita, okay, mungkin mungkin saya ini hanya akan dapat perhatian bila saya mati. Kalau begitu. Sometimes kita kan, mungkin Khairul, Viviona, mungkin Cik, Cik, apa ni, Cik Badri sendiri pun kan ada satu-satu masa dahulu. Mungkin kita pernah terfikir bila kita marah, bila kita ada konflik kan, ih bagus saya mati sejak lah. Ini sejak bikin orang sayang dengan saya lain lagi pengaruh cerita hindustan kan mati hidup semula dan sebagainya kan dengan drama-drama cerita filem-filem Melayu kita dan sebagainya so ini lagi membina motivasi untuk kita rasakan mati is the best answer untuk segalanya kan sama juga that's why orientasi filem Korea dan Jepun itu dia banyak memberi kita satu new dimension of life kan sebab di Jepun dia ada satu hutan satu hutan ni yang dia adalah hutan tempat membunuh diri. ada aja orang dia bunuh diri sana. So dia lebih 3000 mayat dijumpai dalam hutan itu. So sebab Jepun ni dia ada budaya harakiri dia kan. Harakiri bunuh diri dengan cara pahlawan. Jadi dia orang rasakan itu cara kematian yang mulia lah ya pahlawan ni. So government Jepun buat laku quotes-quotes how you, apa ni uh, nyawa kamu sangat bermakna and so on. Sama juga dengan Korea. Korea pun sama. Uh, cuma ialah despite apa semua itu ada satu macam kita lah di Malaysia ada satu penghalang utama bukan penghalang lah ada satu penyelamat utama kita. Kenapa uh, ada keadaan-keadaan tertentu? ialah kita tidak cakap juga statistik kita tu tu signifikan terlalu besar mewakili kita punya ni kan? Tapi still bahaya juga. Tapi apa yang benda yang yang paling membantu kita is agama kan? Uh, sub di Malaysia ni of course kita punya uh, rukun negara yang pertama, kepercayaan kepada Tuhan. So, semua kita, kebanyakan kita bertuhan. Uh, sama ada kita Hindu, Kristian ataupun Muslim. Uh, tidak kira lah kalau yang we, we, we call as pagan sekalipun, animisme sekalipun, dia still percaya on something. Kalau dia atheist pun, dia still percaya on something kan. Dia percaya on knowledge, kata, science kan. Jadi ini yang menghalang dia, kepercayaan ini yang menjadikan satu benteng dia untuk dia melakukan perkara tadi. Ha, jadi bila benteng ini lemah, ha, itulah yang akan menjatuhkan kita, yang tidak menyelamatkan kita. Okey, okey. Jadi sebagai seorang pelajar lah, saya tengok isu utama yang selalu timbul adalah anxiety, kebimbangan. Ha, isu kebimbangan ini yang semua student yang jumpa kita di counselling, either through online ataupun physical, semua isu anxiety. Satu, anxiety dengan assignment dia. Kedua, anxiety without reason. Ha, anxiety tanpa sebab. Ini kita directly refer kepada psikiatri. Mungkin orang boleh diagnose lagi lah. Okay. So, and then yang kedua adalah ha, ini isu biasalah. Khairul Viviona pun pernah hadapi. Pun Encik Badri dan saya sendiri pun masa belajar di universiti memang selalu hadapi juga isu akademik. Ha? Cuma, bila dia isu akademik dia tidak semestinya isu akademik, bercerita tentang akademik. Dia ada banyak lagi cabang-cabang yang lain. Tapi ini dua isu lah Khairul. Lah. Yang paling besar is anxiety. So macam saya cakap tadi, anxiety ni dia boleh come with two reason. Yang pertama adalah disebabkan oleh anxiety ataupun anxiety yang bersebab. Satu yang tanpa sebab. Mungkin dia ada past history dia. Ada yang pernah berlaku dengan dia apa semua. And then the rest tu uh, isu-isu perhubungan and then isu-isu Uh, dia tidak boleh cope dengan online learning kan. Nah ini patut Viviona uh, jumpa orang ni bagi dia uh, ni sikit perkongsian sikit how to cope with uh, online learning. Sebab apa? Kita faham. Kita tidak salahkan pelajar. Isu online learning ni bukan pada isu online. Tapi environment punya isu. Kan? Pertama, ada orang dia sudah ambil dia sudah membuat uh, pekerjaan part time kan? mesti ada student yang buat part time sudah. Tapi problem dia dia buat part time, time tu juga ada kelas. Uh, jadi dia untuk dia divide ni kita, kita kita tahu dia bukan orang yang senang juga kan, so dia buat part time. And then second dia tidak ada bilik di rumah dia tidak ada bilik sendiri untuk dia fokus on kelas dia, kan? Jadi dia tidak boleh uh, ber, bercakap dalam tu bila pensyarah, Okay, uh, Khairul sila tunjukkan muka anda. Ah, adalah yang di belakang menggunakan kain pelikat lalu kan macam hantu lalu di belakang baby dengan papers dia berlari macam-macam ya? <laughs> kejadian kan jadi itu benda-benda tu yang mengurangkan motivasinya dia. dia tidak rasa kondusif dia tidak rasa selesa dan sebagainya sebab pembelajaran ni dia adalah satu aura yang berbeza dengan aktiviti harian kan macam saya sendiri saya suka belajar di, di tengah malam hari Pukul 3, pukul 2 saya akan bangun dan saya belajar. Dan, dan buat. Tapi kuliah tidak begitu kan. Jadi ini cabaran sebagai inilah. Sampai kan ada student contact kita, banyak contact kita di hotline HCP ini. Tanya macam mana untuk berhenti belajar. So kita pun, kita tidaklah cakap, oh syukur ada juga yang berhenti belajar. No. Kita akan cuba siasat, kita akan cuba bantu. If kalau dia melibatkan wang, then kita tengok apa universiti boleh bantu melibatkan emosi, problem dan still you to solve the problem. Macam hari itu, kita mungkin rakan-rakan yang lain pun boleh juga memberi maklumat pada kita di HGP. Ada satu isu yang signifikan pada saya yang sangat penting. Ya, sebab dia kena halau di rumah dia. Dia kena halau dari rumah dan kita universiti bawa dia ke kampus datang sini kita ada SOP kita lah. So, semua student akan balik ke kampus pada bulan Mac ini dan kita di universiti sudah tidak tidak sabar-sabar lagi melihat wajah-wajah anda. Adakah sudah semakin kembang atau semakin slim ataupun uh, yang pasti kita harapkan semua masih sempurna es manusia, masih ada jari, kaki, wajah dan sebagainya kan. Dan semua pun saya faham semua sudah tidak sabar pulang ke kampus, melihat pokok-pokok yemes -pokok, uh, bunyi-bunyi angin, burung di pagi hari dan sebagainya. Itu terapi yang sangat bagus kan? So, kita punya universiti ni is a very apa ni landscape yang sangat indah di Malaysia. So semua pun saya tidak sabar lagi menantikan terapi ini melihat laut dan hutan ke UMS Peak dan sebagainya. So Cik Badri kalau datang nanti Hairul bawa kita boleh bawa dia ke Odek kan ke laut, tengok UMSP, tengok KK punya environment dan sebagainya. So ini terapi-terapi yang pelbagai yang uh, apa ni mahasiswa boleh lakukan. Okay. Cuma seperti yang kita ulangkan tadi, Encik Badri pun ada mention, Viviona pun ada mention. Still, jika kamu menghadapi sesuatu, don jangan hesitate untuk cari kawan, seek help dan sebagainya. Jangan pernah malu. Dan jangan pernah merasakan bahawa berjumpa kaunselor, sharing isu dengan kawan itu sebagai satu masalah. No, kita di counseling tidak bermakna kamu datang jumpa kami, kami menganggap anda bermasalah. Kita tidak akan judge kamu sebegitu. Bila kamu datang, kita tahu bahawa mungkin kamu perlukan opinion orang ketiga, kan? Saya patut putuskan dengan dia nince atau tidak? Ataupun perkaitan akademik, kan? Kalau yang cinta ni, kita pun yang, ya, yeah, apa yang kamu rasa selesa tu, itulah yang selesa, kan? Kita pun melalui juga zaman cintan-cintun ni kan dulu, kan? Kita mengurat di tepi tingkap dan sebagainya. Tapi ya, seek help, seek help tu adalah satu benda yang penting. And then <coughs> perkara yang kedua is ya sekarang kita dalam proses adaptation in dalam konteks online apa ni online learning. semua pun boleh apa ni melalui online learning bersama-sama. Stress ada yang tidak gadget dan sebagainya. But still dimanapun anda berada, apapun yang anda hadapi, Jangan pernah uh, berfikir untuk berhenti, jangan pernah berfikir untuk uh, menyalahkan orang lain atau menyalahkan diri sendiri. Just terima keadaan itu, macam saya selalu sebutkan, jangan step out tapi step in. Sebab cara untuk kita menyelesaikan masalah adalah untuk berhadapan dengan masalah, kan? Bila kita takut driving, selagi kita tidak driving, kita tidak akan tahu macam mana menyelesaikan isu driving kita. Tapi bila kita tahu drive dan kita akan tahu apa apa pemanduan yang ber, ber, berbahaya apa yang tidak. Okay, so saya ucapkan semoga maju jaya kepada rakan-rakan mahasiswa di sana. Tidak lama lagi next week sudah cuti ni ya cuti study week betul. Okay. Uh, Khairul? next week sudah cuti study week. The week after ada yang sudah final exam, ada yang sudah selesai. So, apapun yang kamu lakukan, persediaan dan sebagainya, saya ucapkan semoga maju jaya. Keep strong apapun kamu hadapi, apapun yang datang. Jangan pernah inilah, jangan pernah rasa sendiri. Cari kaunselor ataupun kawan-kawan yang boleh dipercayai. So, saya doakan semua. Semoga sihat-sihat selalu. Jaga diri, jaga kebersihan. Okay, itu saja Khairul. Uh, terima kasih. Baiklah, terima kasih Encik Jumrat. Kita teruskan kepada soalan yang terakhir juga untuk panel kedua kita iaitu Encik Badri. Um, apakah cara yang paling tepat pendekatan terhadap seseorang yang menghadapi masalah kesihatan mental? Mungkin Encik Badri boleh berkongsi dengan kita. Jadi, silakan. Okay, Allahumma salli alaihi salli Terima kasih. Uh, Khairul, saudara Khairul dan terima kasih juga Cik Jumrat sebab nak ajak saya pergi ke UMS. UMS saya pernah pergi dah. Saya suka pergi kat tepi pantai tu. Tak apa nanti kalau saya pergi ada rezeki pergi UMS, confirm-confirm lah mencari Cik Jumrat. Tak ada Cik Jumrat siap, saya cek. <laughs> Just joke. Okay, I'm very sorry. Allahumma salli alaihi salli Muhammad. Okay. Um, Allah SWT saya sangat saya sangat tertarik dengan apa yang uh, Viviona Viviana kongsi sekejap tadi sebentar tadi berkaitan dengan okey tak kisahlah masalah apa pun sebelum tu tapi end up uh, ada satu part yang Viviana sebut berkaitan dengan orang cakap Viviana tipu macam ni lah because of soalan daripada uh, Cairo tentang pendekatan terbaik untuk hadapi masalah mental okey benda paling penting adalah okey bila orang kata dekat Viviana, benda yang paling penting sekali, tak kisahlah kata kat Viviana ke kata kat saya ke kata kat siapa pun, benda paling penting adalah abaikan apa yang orang lain nak cakap. Sebab orang lain tu cakap ikut suka hati mulut dia je. Yang paling penting kita, kita tahu apa yang kita buat tu betul atau tidak. Kita kena tahu, benda paling simple, set in your mind. Kadang-kadang because of kita tak boleh terima kutukan daripada orang. Okay? Even though Jesus dulu pun pernah kena kutuk juga dengan dengan umat dia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun kena kutuk juga. Dalam orang tak suka, orang suka Najib Tun Najib Tun pun kena kutuk. Rasulullah Mansur kena kutuk. Meni nah, Yassin pun kena kutuk Semua orang kena kutuk Saya pernah menjadi kau Pegawai uh, Penolong pengarah kaunseling Puan Dudu pun Saya pernah kena kutuk Cik Jumrat pun ada juga Orang tak suka dia orang kutuk Semua orang pernah kena kutuk Tapi macam mana kita menerima Benda yang paling basic ni Yang uh, Viviana dah berjaya buat Adalah abaikan apa orang lain nak kata Dia nak kata kita tipu Dia punya pasal lah Dia pilih dia, Dalam konteks kan Macam mana pendekatan terbaik Kehidupan ni adalah Sebagai satu pilihan Okay tak kisahlah siapa kamu, kamu Queen Elizabeth sekalipun, tak kisah. Tapi kehidupan adalah pilihan. So orang dalam situasi Viona tadi, uh, orang lain, netizen-netizen-netizen-netizen tu yang yang ber, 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 bertanduk tu, <laughs> mereka memilih untuk men mengatakan bahawa Viona tipu. Okay? So itu pilihan yang mereka pilih, itu pilihan mereka suka. They are happy to do that. They happy to, to, to choose that. They happy to do that. Kamu kita kena faham benda tu. So dia sedia pilih untuk seronok. Kenapa kita p, kena pilih untuk tidak seronok? Kenapa dia pilih untuk happy tapi kita pilih untuk tidak happy dan layan dengan apa semua yang dia kata? Dia ada hak untuk memilih untuk kata kita dan kita juga ada hak untuk memilih untuk mengabaikan apa yang dia cakap. Orang memang suka nak bercakap. Siapa yang manusia tak suka cakap? Kita kena faham situasi, benda yang paling utama adalah kehidupan adalah satu pilihan. So bila kehidupan adalah sebagai satu pilihan, dia pilih untuk mengumpan kita, dia pilih untuk herdik kita, dia pilih untuk kata kita menipu and then kita pula pilih untuk tidak melayan benda itu supaya kita juga ada hak untuk pilih jadi happy. Bila pilih untuk jadi happy, saya pilih untuk abaikan apa yang dia cakap. Itu yang Viviana nak buat. Benda yang paling penting dalam kita nak abaikan apa yang orang lain kata. Kita kena tahu only kita, hanya kita sahaja tahu apa yang terbaik untuk kita. Only you know what is the best for you. Only me know. Only I am. I am the one that know what's the best for me, for myself. Khairul, hanya Cairo je tak apa Khairul boleh jumpa kaunselor kaunselor Khairul boleh jumpa sekretaris tapi kan sekretaris ataupun kaunselor especially dia kerja dia bukan buat keputusan untuk kamu dia hanya memberikan pilihan yang buat keputusan tetap kamu saya untuk resist tetap saya so begitu dia dengan Bibi congratulations you have done your well and you have done your part well so macam itulah kehidupan benda yang paling penting itu Okay, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang kedua, Abaikan apa orang lain nak kata. Yang kedua, macam mana nak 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 nak, nak, nak menghadapi masalah mental? Okey, atau sebelum nak mental ni so dia ada stress, dia ada anxiety, saya akan sebut awal sebelum tu. Kalau kamu nak stress, kamu nak anxiety, kamu kena faham, kamu kena terima diri kamu seadanya. We can't being perfect. Okey. Okay. Kita ada limitasi. Kita ada bau kita ada sampai satu satu perkara kita dah tak boleh nak lepaslah kita dah tak boleh lepas daripada begitu. Kita, kita ada limitasi Okey, macam contoh, Yona kata, okey di baru ni dalam minggu ni musim hujan di tempat dia. Okey, di, di kawasan perkabungan dia, kawasan penempatan Yona hujan lebat. So ada tiang letik, ada tanah runtuh yang, yang menyebabkan tiang letik jatuh tumbang. So dia terpaksa berusaha ke tempat lain untuk dapat coverage untuk study. Ada juga masa yang dia tak dapat study because of other line. Okey sekurang-kurangnya Viviana berusaha tapi sampai satu masa kalah lebih ke satu kampung lain ke tempat lain tempat itu pun tak ada elektrik dan tak betak ada lain enak Viviana kena terima hakikat memang kamu dah tak boleh sampai dah limitasi penerimaan seadanya tentang apa yang berlaku terima dari kamu balik okey balik-balik dalam kehidupan adalah positive thinking berfikiran positif bukanlah ada setengah orang tu jangan pula semua benda positif tak boleh takpelah sebab dah tak dapat itu pun tak boleh lah juga kena lah usaha dulu sebab bagi saya uh, dalam kehidupan tak kisah sebagai manusia sebab, sebagai pelajar sebagai orang yang bekerja atau siapa sekalipun kamu positive thinking is the key mana kunci saya tak ada buat kunci tapi okay exactly macam dia, this is the key Hmm. Allahumma salli salli. Sebab apa? Okey, saya bagi contoh yang paling mudah. Saya bagi contoh yang paling mudah. Satu situasi, dua keadaan. Keadaan situasi yang sama, keadaan yang pertama. Okey, keadaan pertama. Contohlah kata Khairul pergi ke kelas. Seperti biasa dekat UMS, jalan-jalan-jalan-jalan. Kawasan berbukit, turun bukit, jalan. Pemandangan yang cantik jalan yang biasa Cairo lalu. Jalan-jalan yang jalan, tiba-tiba kat situ memang tahu memang ada longkang. Sebelum nak sampai Dewan Kuliah tu, mesti tu mesti memang ada longkang. Tapi pada hari tu seronok sangat. Lupa diri, longkang tu dia mak jatuh dari longkang. Okay. Yeah. Okay, jatuh dari longkang. Okay, bila jatuh dari longkang, okay, situasi dia kadang-kadang tak -kadang adalah okay. Kamu nak positif ke kamu nak negatif? Bila kamu negatif, dengar bila kamu negatif, kamu jatuh tu. Aduh, sakitnya kaki aku. Kenapalah aku tak nampak? Bodoh betul aku ni. Kenapalah aku tak nampak longkang ni? Aku dah ini dah tahun kedua aku kot dekat U UMS ni. Takkanlah aku tak tahu situ ada longkang. Kuliah ni pun saya lepas mak aku kuliah aku kuliah dekat sini. Kenapa aku tak tahu? Once you keep blaming yourself, you never know. Kamu tak sedar sebenarnya kamu sebenarnya berburuk sangka bila okey contoh saya bagi lagi clear bila kamu jatuh kamu salahkan diri kamu Kenapalah kenapa lah macam ni kenapa lah kenapa lah macam ni kenapa lah aku tak nampak kenapa lah aku macam tak perasan longkang itu apa kamu sedar kamu telah menyalahkan Tuhan okey kamu telah menyalahkan Tuhan dalam konteks kamu mengatakan bahawa Tuhan tidak tahu apa yang terbaik untuk kamu sebab kamu berfikiran negatif kamu mengatakan Tuhan tidak tahu apa yang apa yang terbaik untuk kamu. Kamu salahkan Tuhan sebenarnya tanpa kamu sedar. Okey. Enak kawan kamu. Bila kamu berfikiran negatif. kamu pula kata, kamu kata Tuhan tak tahu apa yang terbaik untuk kamu. Dalam agama Islam, ud'u ni asajib as lakum. Berdoalah. Kalau kamu minta apa pun aku akan makbulkan permintaan kamu. Itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut. Dalam agama Islam Tuhan makbul kamu pindah. Bila kamu kata Tuhan tak tahu apa yang terbaik untuk kamu, once you keep blaming yourself, you're blaming God. Kamu kata Tuhan tak tahu apa yang terbaik untuk kamu, simple sahaja. Tuhan akan jadi apa yang kamu nak. Tu dalam Quran. Uqu'udu'auni. As-sajib ni aku berdoa lah aku akan makbul permintaan kamu. Mintalah apa pun. Okay. Bila kamu kata Tuhan tak tahu apa yang terbaik untuk kamu, bila kamu jatuh longkang, kawan kamu pun datang, seorang lagi, Viviana pun datang, jumpa Khairul. Ah, Khairul, kenapa kau ni? Kau jatuh longkang kah? Kesan sama kau lah. <laughs> cintu, cintu je Viviana cakap dengan Khairul. Simple saja. Tapi bila Khairul, dia tengah berfikiran negatif, dia terus pandang kepada Viviana, asal kau tak nampak aku jatuh longkang? Kau buta eh? Tak adalah, aku tengah menari. Because of kamu tak terima. Bila kamu kata jatuh, kamu blaming yourself, actually you're blaming God. Kamu kata Tuhan tak tahu apa terbaik untuk kamu dan Tuhan akan jadikan satu situasi, createkan situasi yang macam kamu nak. Dan kamu akan jadi negatif. Okay. Enak kamu berjalan kaki sendiri, ter, jalan kaki sendiri, Yuyona tak boleh nak tolong kamu, kamu jalan sendiri, Khairul jalan sendiri sampai masuk dalam kelas. Bila orang nak tegur kamu pun tak berani sebab muka kamu masam kamu tengah bad mood, kamu tengah negatif. Itu adalah situasi pertama. Situasi kedua, yang sama jatuh longkang juga, tapi kamu berfikiran positif. Kamu jatuh, Mak, aduh sakitnya. Wish. Kenapalah kan tak nampak longkang. Tak apalah hari ni mungkin hari hmm, tak apalah mungkin banyak dosa kot sebelum ni, mungkin aku pernah buat salah kot. Tuhan takdirkan aku jatuh ni supaya aku insaf. Berfikiran terbuka, positive thinking. Once kamu berpositif thinking, bila kamu berfikiran positif, Khairul berfikiran positif, Viviana lalu. Eh, kenapa? Apa yang jadi sama kau? Ba? Terus uh, Khairul jawab, aku jatuh longkang lah, sakit lah. Nah, kesiannya kamu. Sebab kamu positif, kamu akan bagi aura yang positif and then Viviana akan respon positif dengan Khairul and then Viviana akan jerit kawan dia. Eh, tolong kejap ni, ni kesan. Kawan seorang ni jatuh longkang. Pimpin masuk dalam kelas. Bila masuk dalam kelas, semua orang tanya, eh Khairul, kau okey kah? kau okey So, dia akan jadi positif. Sebab tu saya, benda yang paling penting dalam kehidupan, stress, anxiety ataupun mental apa sekalipun, sebelum mental tu anxiety dan juga stress, benda yang paling penting adalah berfikiran positif. Dia akan berbalik kepada Allah SWT. Dia akan berbalik-balik kalau dalam agama Islam kita ada rukun iman. Percaya kepada kodok kodar Allah. Bila kamu percaya dengan kodok kodar Allah, kamu percaya dengan ketentuan Allah, hatta jatuh sekalipun, mesti ada hikmah. Takkanlah Tuhan nak takdirkan hidup kita dalam sia-sia. Takkanlah Tuhan tak ada kerja nak bagi kita buat hidup atas muka bumi ini sebagai sia-sia tak? There must be a reason why Tuhan tentukan pada minggu ini kampung Vivana, hujan dan tanah runtuh. Mesti ada sebab. Sekarang kita tak nampak. Mungkin 10 tahun, 20 tahun akan datang, tiba-tiba Viviana jadi orang yang hebat. Mungkin akan jadi menteri. We never know about that. You are being somebody. So you are being the one. Because of this kind of situation, kamu tahu kedudukan masalah tempat tinggal kamu, maka kamu balik nanti kamu boleh membantu. Satu. Yang kedua, mungkin daripada masalah yang Uh, tak ada elektrik ni menyebabkan Viviana kena ke, ke kampung lain. Menyebabkan Viviana akan jadi orang lebih hebat dan lebih matang. Kamu kena faham. Macam saya cakap awal-awal tadi, setiap manusia memang akan ada masalah. Tak pernah ada manusia yang tak ada masalah. Kamu kena bersyukur bila kamu ada masalah. Itu benda paling simple. That is was that was my the way I'm thinking about problem tentang masalah. Sebab apa? Sebab masalah itu adalah tanda Tuhan, tanda Allah sayang kita, tanda Tuhan sayang kita. Sebab bila kita berada dalam perhatian Tuhan, Tuhan akan bagi masalah. Al bukan masalah sebenarnya. Dia akan uji, dia akan uji. Kamu kena ingat masalah yang kita hadapi sekarang adalah mempersediakan kita pada masalah yang akan datang. Tuhan so. Tuhan adalah adil. Allah maha adil. Tuhan maha adil. You, need to say, you need to bear in your mind that Tuhan is adil. Always. Adil itu adalah sifat Tuhan dan bukan sifat kita. Manusia tak akan pernah mampu jadi adil. Tuhan, yes. The greatest one. Tuhan akan jadi adil. Al Tuhan akan jadikan masalah kita sekarang untuk mempersediakan masalah akan datang. Simple je. Tak payah cerita pasal tanah runtuh. Saya cerita pasal benda yang simple. Tuhan takdirkan semua orang akan melalui darjah satu. Tadika dulu baru darjah satu. Dan darjah satu habis cerita baru UPSR. UPSR, PT3, SPM, STPM. Sebab kita, kita, kita tengok ujian masalah macam tu. Pernah tak? Waktu kita pernah nak, pernah waktu kita nak kena hantar di sekolah raja satu kan? Siapa yang tak menangis? Tak usah tipu lah. Cik Jumrah pun menangis juga. Cakap kaji jumrah. Saya pun menangis. Orang-orang-orang menangis. lagi lagilah kuat menangis. Khairul memang menangis berguling-guling. Semua orang menangis. Sebab itu adalah satu situasi benda yang biasa. Sebab kita rasa dulu duduk tadika best. Tapi bila nak masuk dajah satu, oh, takutnya, takutnya, takutnya. And now bila kita dah UPSA, dah dajah enam, we are happy. Am I right? Kita happy waktu kita dah jahana because of, wah kita bagi being a senior dekat sekolah itu. Enak bila nak masuk tingkatan satu, pening kepala. Aduh takutnya. Masalah yang seterusnya dalam kehidupan. Ah, tak nak masuk tingkatan satu lah. Diorang cakap masuk tingkatan satu nanti abang tingkatan lima boleh bunuh kita. Bohong lah. Am I right? And then kita masuk PT, kita ada PT3. Pada waktu kita tinggi PT3 itulah ke ujian yang paling besar di atas muka bumi. Yang boleh menyebabkan kamu tak boleh tidur. Enak now, kamu masuk juga tingkatan empat. Kan. Okay. Endap bila kamu hadapi SPM. Viviana menghadapi SPM. Betul. And then mestilah pada ketika itu. Khairul pun juga menghadapi SPM. Pasti waktu tu kan. Itulah ujian paling teruk dalam kehidupan. Sampai tak boleh nak tidur malam. Tak boleh nak makan. Tak lalu sebab stres. Endap kamu boleh je. Selepas SPM. Allah uji lagi kamu. Tuhan bagi lagi kamu ujian. Uh, matrix. STPM. Diploma. Whatever. Endap. Sebab tu saya kata setiap ujian tu dia macam tangga. First step, ujian sekarang mempersediakan kamu pada ujian yang akan datang. In other words, sebenarnya, you need to believe that Tuhan jadikan setiap masalah, sorry, Tuhan jadikan kita setiap masalah, pasti ada jalan penyelesaian. Being positive. That was the most important thing. Kamu kena faham. Tu benda yang paling simple. Eh? <coughs> setiap ujian itu akan mematangkan kamu. Macam Encik Jumat cakap lah, kami pun ada masa kami. Mungkin zaman kami dulu, hmm. dah tahu lah Encik Jumat 90-an, saya lahir 80 lebih, tahun 86 mungkin. Okay? On that time saya form 4, form 5, baru tu ada admit for the first time, ada kerja khusus admit. And then kena guna komputer. We are the first year kena guna komputer. Dalam kehidupan saya, komputer tu tak pernah ada di depan mata saya saya daripada saya, saya cakap tu orang saya tak tahu apa pun bahasa komputer serius bodoh waktu tu form 4 saya tak tahu eh nak kena usaha juga buat so berbeza lah tapi saya memang we are, I'm totally concerned that orang zaman saya dengan zaman kamu berbeza zaman saya dengan Encik Jumrat ni adalah zaman yang kita tak ada teknologi kita boleh belajar untuk hidup susah tapi zaman Cairo dengan Liliana, mungkin Liliana berbeza sikit. Budak Sabah Sarawak berbeza dia punya trend dengan budak Semenanjung. Budak Sab okay, Sabah Sarawak tu dia lebih lagi, macam zaman kita pun mampu untuk hidup susah. Okay? Tapi kalau di Semenanjung, budak dah biasa hidup senang. Keluar sikit dah ada transport. Ini sikit semua benda. Petik jari nak dapat petik jari je kau boleh cari, boleh cari grab grab boleh hantar makanan food ke food kambing ke tak kisahlah and then semua boleh hantar makanan tapi zaman saya tak ada sebab kamu diajar dimanjakan zaman sekarang bukanlah dimanjakan that was technology so saya tak boleh nak menyalahkan technology pun tapi because of that so kaedah yang terbaik adalah terima diri kamu seadanya okay. masalah itu adalah satu hadiah tanda Tuhan sayang kepada kamu, tanda Tuhan mempersediakan kamu kepada satu benda yang lebih complicated. Kamu kena ingat, Viviona kena tahu, kena faham because apa yang Viviona hadapi sekarang ni masalah nak pergi cari lain internet, nak kena masuk hutang ke banyak pokok ke nak kena pergi kedah selut ke nak banyak apa pun tanah runtuh pun percayalah 10 tahun akan datang pengalaman ini akan menjadi satu titik kenangan manis yang sangat hebat. You need to believe on this kinds of thing. Tak kisahlah apa masalah sekalipun, one day you will be proud with yourself. Sebab dalam kehidupan kita ni setelah kita hadapi satu-satu, saya juga pernah hadapi situasi yang macam Viviana. Tapi is taklah hampir sama. Tapi kita kita pernah merasa situasi tu. Saya pernah merasai saya pergi sekolah berjalan kaki hujan, kereta lalu dekat jalan berecak, pecik kena baju. And then saya pernah situasi tu, menghadapi situasi itu. Semua orang, tak kisahlah kamu datang daripada Kolej Sultan Hamid. ke, kamu datang daripada uh, Sabah ke, Kota Kinabalu ke, sekolah dengan Syed Ahmad, kolonerang ke, tak kisahlah daripada mana sekali sekalipun kamu. Kamu datang dari Michael ke, sekolah dengan Alut Janggus ke, tak kisah. Kamu datang ke UMS ke UPM ke UKM ke tak kisah. Semua orang akan ada ujian yang masing-masing. So macam mana kamu menerima ujian itu seadanya. Kamu kena ingat benda yang paling penting. Cara nak handle adalah bila kamu ada masalah macam Cik Murad Cik sebut tadi. Kena cari orang yang sepatutnya. Jumpalah kaunselor. Kaunselor tu bukan devil pun. Kaunselor tu bukanlah... Pontianak ke... Bukanlah pembunuh bersiri pun... Dia sedia je menunggu kamu... Sebab kamu kena ingat... Disebabkan... Uh, kamu akan... Bila kamu jumpa dengan kaunselor... Ini sedikit nak promosi kaunseling pula... Aku pula nanti... EMS kena bagi... Kena token lah bagi kat... Bagi kat saya... No no seriously... Sebenarnya saya tak tahulah sebab saya duduk dalam, saya dulu adalah orang susah juga zaman saya belajar. Tapi kerana saya suka spend masa saya duduk di dalam bilik kaunseling. Semua orang cakap siapa masuk bilik kaunseling tu adalah satu bilik, orang yang orang tak normal. Orang bermasalah aja duduk dalam bilik kaunseling. Dia tak tahu sebenarnya kat bilik kaunseling tu ada macam-macam benda. For example eh, saya pernah duduk, saya bertugas di matrikulasi. Saya tak tahulah di UMS, saya rasa UMS lagi bagus lah saya ada kole itu biasa tapi saya sediakan punching bag satu punching bag so di bilik kaunseling ada punching bag budak yang mana saya masuk tumbuk je tenang je punching bag itu asalkan kau bahagia sudah kau buat je tapi kamu kena tahu itu di situ ada tempat untuk kamu recreation dan saya percaya dekat dekat bilik kaunseling dia akan ada satu recreation punya satu bahagian satu tempat untuk recreation kalau di office saya saya ada saya saya ada siapkan satu komputer dengan speaker melalak lah, menyanyi lah lagu. Suara awak macam katak di bawah terpurung ke, katak tert tertelan biji biji rambutan ke, suka hati. Asalkan dia bahagia. Tak perlu malu untuk pergi ke bilik kaunseling. Tak perlu malu untuk pergi HGP cari unit kaunseling. No, please. Kalau dah zaman sekarang dah tak boleh jumpa berdepan-depan, jangan malu-malu. Direct je mesej dengan Encik Jumrah. I know, he were, he were you will, he will entertain you. Kalau nak nak, nak, nak mesej saya pun saya tak ada masalah. Follow lah IG saya, Cik Conan. Sempat lagi nak tambah follow. Aduh, nasib lah. Ha, Badri Hazlan namanya IG tu. Follow lah. Ha, kalau nak tengok YouTube pun nama Badri Hazlan je. Tengok sempat lagi mempromosi. Jahat kan manusia ni? so Allahumma salli ala sallam. So jangan malu. Okay. Saya ingat di dalam, saya tak ingat uh, uh pusingan yang keberapa tapi Cik Jumrah ada siapa? Jangan malu. Jangan malu untuk ke hadapan, jangan malu untuk berjumpa dengan kaunselor, please. Dan Encik Jumrah ada sebut, semua adalah pilihan kita. Diri kamu pilihan kamu. Penat je saya bercakap daripada Kedah alusta nak kena merentas Laut Cina Selatan. Penat je Cik Jumrat bercakap bagai nak bagai bagai nak meletup kepala otak. Saya nampak berasap-rasap kejap kan dah berasap langsung lain tak ada gelap. Lepas tu sambung balik. Sampai lain ada lain tak ada. Yang Viviana siap bercakap Udahlah minggu ni minggu hujan kat tempat dia Gambar dia pun sekejap keras, sekejap okey, sekejap keras Semua saya dah pernah cakap Viviona bercerita lah Kalau Viviona buat National Geography pasal kehidupan Viviona pun Tiga minggu punya episod pun Kalau kamu tak nak berubah, tetap tak nak berubah The choice is yours Panggil lah siapa pun saya ke Queen Elizabeth kalau kamu suruh letak Muhyiddin Yassin dekat sebelah ganti tempat saya Muhyiddin Yassin uh, Anwar Ibrahim ganti tempat Cik, Cik Jumlah Viviana uh, ganti dengan uh, Najib Turazak uh, bubuh tiga-tiga orang yang paling popular tu kalau kamu tak nak bubuh tetap tak nak bubuh letaklah siapa pun dekat depan kamu kalau the main point is yourself if you thought that the life if you thought that kehidupan kamu adalah benda yang penting. Maka kamu akan lakukan sesuatu. Itu je. Last. Saya rasa kali ni paling panjang kot saya cakap. Saya minta Makcik Jombrat. Saya minta Viviona. Sebab saya terlampau cakap banyak. Nanti Viviona akan cakap sikit je. Saya yang. Saya berdosa ni. Tapi lantaklah. Saya suka je. Saya punya pasal kan. Okey. Benda yang paling penting saya nak. Kamu semua tahu. Siapa yang menonton live ni tahu. Okey. Dalam hidup ni. Jangan pernah lari daripada masalah semakin kuat kamu lari daripada masalah, semakin kuat masalah tu kejar kamu. Serius. Ya, yeah? Con contoh-contoh. Daripada PT3 ke SPM, kamu tak nak ambil PT3 sebab susah sangat kamu lari. Kamu ingat SPM kamu hidup cemelang? lagi lingkup. Lagi susah. Enak lagi got, lagi kamu tak boleh nak kecah. Macam tu yang dalam kehidupan saya tak kata sayang terbaik. Si Cik, cik, cik Jumrah ada lagi pendekatan lebih baik. He's, he's he's he's, the best. He's be, he's better than me. Okay, cuma simple je. Saya ada cakap waktu mula first as uh, session tadi saya cakap uh, bila orang nak bunuh diri ni dia sebenarnya teragak-agak. Satu je. Membunuh diri itu seolah-olah seperti dia melarikan diri. Selesai masalah kalau kamu bunuh diri? Saya bukan menghukum tapi saya nak tanya. Kalaulah kamu rasa kamu nak bunuh diri, kamu rasa selesai ke masalah tu? B question mark. Selesai ke? Kamu tak tahu lepas ni kamu mati, lepas kamu mati ada banyak lagi malaikat nak kejar kamu. Nak settlekan masalah yang tak settle lagi. Baik kamu settle kat dunia daripada kamu bawa ke alam yang lagi satu tu. <laughs> It's a very simple. Yang kamu kena ingat, mati bukan satu benda yang mudah. Mati bukan satu benda yang main-main. Simple. Bukanlah saya kata saya tidak memahami tapi saya nak uh, membawa siapa yang berada dalam live ini, streaming ini untuk memikirkan macam saya sebut kes 29 Disember Johor Baru seorang lelaki berumur 39 tahun cuba untuk membunuh diri dengan membakar diri akhirnya cari balik kes ni dalam metro ada Akhirnya dia bakar diri sikit lepas tu dia terkejut dalam pagi. Dia kata dia tak sanggup, tak jadi membatalkan untuk bunuh diri sebab sakit. You need to know that. Kenapa kamu nak lari daripada masalah yang kamu hadapi sekarang kamu menempuh satu lagi, menempuh satu lagi situasi yang lebih teruk daripada masalah itu adalah mati. Kalau dalam Allah SWT saya minta kalau dalam agama Islam mati itu adalah satu benda yang sangat menyakitkan. Hatta bagi Rasulullah pun, Muhammad, namanya Muhammad, bagi Rasulullah, nak mati pun waktu nak malaikat, mau nak tarik geruh daripada jasad bagi Rasulullah, Allah SWT, Rasulullah, Ya Allah sakitnya, adakah ini yang paling mudah, yang paling ringan, wahai malaikat? Malaikat kata, ya, untuk kamu paling ringan. Kekasih Allah, paling ringan. Mati ni bukan satu benda, -benda. Allah mudah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bukan menjadi pilihan kita. Saya minta maaf, saya bukan menghukum tapi saya nak cuba uh, membawa anda semua ke arah yang lebih celik akal. Banyak lagi jalan penyelesaian dia. Bayangkan kalau kamu bunuh diri, kamu tak dapat lagi menghadapi nikmatnya hidup dunia. Mungkin sebenarnya ada jalan penyelesaian yang kamu tak nampak kamu selesai sesungguhnya nikmat dunia ni ada banyak lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad minta maaf. Uh, kalau saya terkasar bahasa saya minta maaf. Kalau saya ada bagi fakta-fakta yang agak mengelirukan ataupun tidak sepatutnya kalau salah saya minta maaf. I'm not I'm not professional. Saya hanyalah manusia biasa. Kalau apa-apa untuk pelajar UMS jangan lupa ingat abang J ni. Ingat abang J besar ni, Cik Jumrat ni. Inilah hero UMS. If you have anything, just find him. Percayalah cakap saya. Kalau lah kata Cik Jumrat ni kata tiba-tiba dia tak nak, layan, tak nak layan kamu, beritahu kat saya. Saya turun daripada lusa saya cari Cik Jumrat. <laughs> saya so, am just joking. Sorry. But somehow, kamu jangan risau pihak universiti akan tentukan, akan pastikan yang terbaik untuk kamu. HCP, unit counseling should be diorang adakan ada banyak plan untuk kamu. Allahumma sallallahu alaihi sallam. sallam. Terima kasih. Awak dah tutup mikrofon tu, uh, Khairul. Uh, off lagi, Khairul. Off, uh, off lagi, Michael Khairul. <laughs> Allah Razim. Dia nama tekan. <laughs> okay, sorry. <laughs> okay, terima kasih kepada Encik Baik. Atas perbincangan sebentar tadi. Okay, kita teruskan kepada soalan yang terakhir. Kepada panel kita yang ketiga dan ini adalah soalan yang terakhir dalam sesi kita. Sebab masa pun sedang mencemburui kita, kan? Jadi um, soalannya berbunyi pada pendapat saudari pulang ke kampus pada bulan Mac akan datang ini adalah sangat penting. Jadi, um, adakah daripada perkara ini, ianya dapat membantu pelajar yang menghadapi masalah kesihatan mental? Uh, jadi, itu adalah soalannya. Mungkin saudari boleh kongsikan sedikit? Baiklah, terima kasih atas soalan itu, Saudara Khairul. Oke, yeah, terlebih, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih karena uh, Sob sudahkan sudah kan saya bercakap jadi saya mau mengucapkan terima kasih karena sudah menjemput saya dalam forum ini dan juga terima kasih kepada Encik Jumrat dan juga Encik Padri sop, sudah bagi banyak nasihat siap pun sebagai seorang pelajar banyak lagi yang saya perlu ambil tahu perlu belajar dalam hidup ini. Itulah. Jadi, um, pada pendapat saya Jika semua sudah kembali normal dan pembelajaran pun secara face to face sudah, jadi ini mungkin boleh membantu pelajar lah yang menghadapi masalah kesehatan mental yang disebabkan oleh online learning. Jadi um, bagi saya tidak dinafikan dimanapun kita berada sentiasa ada cabaran dan juga masalah. Jadi kita tidak boleh garanti apa garanti lah garanti yang um, kalau kita mengikuti pelajaran pembelajaran face to face. kalau kita apa pembelajaran face to face tidak menyumbang kepada apa apa, apa, -apa masalah maksud saya kita tidak boleh garanti lah lepas ini tidak ada apa apa masalah saya pun sebagai seorang pelajar selepas SPM baru saya tahu yang bahwa kehidupan di universiti ini apa, mem mem apa merupakan pemulaan lah ya pemulaan selepas SPM tuh uh, saya lebih terdedah dengan kehidupan di luar ya jadi apa apapun Face to face ka um, online ka kita sentiasa ada cabaran. Jadi um, hopefully kalau Covid-19 sudah reda semua pelajar pun sudah balik ke kampus sebab saya sebab sebab saya pun personally saya memang apalah saya memang pilih face to face lah. Tapi apa-apapun kita mesti fikir positif lah. Kalau untuk online learning kan kita tidak perlu lagi jalan ke kampus, jalan beberapa tidak perlu lagi naik bus semua jadi dia save time dia save time juga untuk um, banyak masa terluang dengan keluarga dan juga untuk diri sendiri jadi uh, sebagai pelajar nasihat saya um, semasa tempo pandemik ini kita di rumah banyakkan masa untuk apa masa untuk diri sendiri kita perlu banyakkan masa untuk apa berpikir kita perlu gunakan masa ini untuk uh, jadikan satu persediaan kita untuk menuju ke universiti nanti kalau sudah buka universiti uh, untuk inilah terutama ya kepada untuk yang lah kan sebab itulah ada cabaran juga kalau face to face nih contohnya macam um, untuk bagaimana mencari kawan yang boleh dipercayai percayai kan dan juga untuk mengawal pergaulan sebab so, kalau universiti kan dia kira bebas sikit lah lagipun dia kita sendiri yang urus kita punya schedule semua ya yeah. perlu disiplinlah. Jadi ini uh, ini untuk saya lah yang terakhir untuk nasihat saya lah. Jadi yang paling penting tu adalah individu atau pelajar itu sendiri perlu kuatlah dan sentiasa berfikir positif, sentiasa mencari alternatif untuk mengatasi masalah, ya masalah stres yang disebabkan oleh online study. Ya, seperti yang Inci Jumrat dan juga Inci Badri sudah mention tadi. Semuanya terpulang kepada diri sendiri, perubahan itu bermula dengan diri sendiri. Jadi, um, dan kalau ada masalah, kita kena share lah dan jangan rasa bersorangan. Lagipun, um, uh, kita boleh juga minta pertolongan dari pihak pihak yang profesional lah, golongan profesional seperti konselor, seperti Inci Jumrat, dan Inci Badri. Dan itulah, pihak universiti pun sudah banyak bantu pelajar. Dan masalah kita pun kita boleh luahkanlah kepada orang yang kita trust gitu. Jadi um, kita sebagai pelajar ini kita kena kurangkanlah juga mengeluh dan memberi alasan sentiasa mengaktifkan diri dengan aktiviti lain selain duduk 24 jam di depan laptop saja buat assignment. Jadi maksud saya isi masa lah untuk apa? Untuk melakukan hobi dan aktiviti yang dapat membantu mengurangkan stres. Perlu ada masa juga untuk enjoy di rumah, Uh, sebagai contoh kalau saya Selepas sudah menyiapkan semua kerja Assignment dan saya sudah habis tadi Bolehlah saya main game Mobile atau PC sebab saya kan Gemar bermain game Jadi itu adalah salah satu cara untuk mengurangkan Stres lah, jadi um, Boleh juga lah bersenam di luar Supaya kita punya physical sentiasa sehat Ya, yeah. last but not least uh, Never give up Think positive If others can do it So do it. Yeah. So all the best and take care everyone. Kalau di panjang umur, kita jumpa lagi nanti. Baiklah, terima kasih saudari Beviona. Jadi nampaknya kita sudah di penghujung program. Um, program ini uh, diwujudkan bagi membincangkan dan memfokuskan kepada kesihatan mental yang juga dianjurkan agar mahasiswa-mahasiswi dapat bersedia dengan lebih baik untuk menempuhi norma baru pembelajaran untuk sesi yang akan datang. Jadi dengan itu kita sudah sampai ke penghujung program. Sekian terima kasih kepada semua yang telah join kita punya live pada hari ini dan saya berharap banyak yang kita dapat pelajari daripada sesi perkongsian kita pada hari ini daripada tiga orang panel yang sangat yang sangat hmm, <laughs> saya pun dah tahu apa mau cakap sudah sebab memang best sangat perkongsian dari tadi. Jadi um, saya rasa itu saja untuk kita punya apa. Sekian terima kasih. Wabilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye semua. Sekian terima kasih. Bye. Terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada semua. All the best. All the best. Diminta juga untuk sign kehadirannya yang belum sign kehadiran. Ini saya nak kena. Baik-baik saja. Saya nak sign ya, saya sign. Okey. Terima kasih sebab menonton video ni dan jangan lupa, jangan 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 lupa subscribe channel YouTube ni dan sebar-sebarkan pada kawan lain, viral-viralkan bari sebab kita boleh sebarkan ilmu. Semoga Allah rahmati kita semua. All the best.